Dah keluar tajuk ni eh. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ya. Yeah. Ahlan wa sahlan, uh, Kak Syaza ya. Yeah. Ahlan wa sahlan tuan Muhammad Asyak ya. Yeah. Uh, tolong komen dahulu suara saya macam mana hari ni? Suara saya uh, dan juga uh, gambar kita pada hari ni semua clear ke tak clear? Uh, kalau boleh tolong komen dahulu uh, supaya uh, saya dapat Uh, pastikan perjalanan kelas kita pada hari ini berjalan dengan lancar insya-Allah ya. Yeah. Baik ahlan wa sahlan tuan Kamarul Zaman ya. Yeah. Ahlan wa sahlan tuan Kamarul Zaman pun bersama dengan kita pada pagi pada malam ini. Uh, jadi hari ini kita kembali asal balik ya. Yeah. Kembali balik kepada uh, jadual kita yang asal tuan-tuan iaitu uh, setiap hari uh, setiap hari Isnin malam tuan-tuan ya. Yeah ah ya, jadi insyaallah jadual kita akan kembali kepada asal baliklah ah ya dan saya doakan semua uh, yang bersama-sama dengan kita pada pagi pada malam ini uh, diberkati dan juga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala baik jadi ahlan wa sahlan uh, wa marhaban bikum pada semua yang bersama dengan saya pada pada malam ini asyik pagi je kan ah sebab kelas kita uh, kali pertama ni ya hanya kelas tuan-tuan sahaja uh, pada waktu malam. Ya, yang lain semua pagi ya. Baik, ahlan wa sahlan. Baik, Alhamdulillah. Tuan Muhammad Asyad kata, suara saya dan gambar saya molek ya. Molek, comel, lotek. <laughs> Itu bahasa Tengganu ya. Ha, InsyaAllah. Jadi, kita doakan supaya perjalanan kelas kita pada malam ini berjalan dengan lancar ya. Baik. Jadi, seperti biasa pastikan tuan-tuan sudah bersama, uh, apa, ada bersama dengan tuan-tuan Helayan Al-Quran ya. Pelayan Al-Quran dan juga kad diagram kita ya. Kad diagram kita. Supaya uh, perjalanan kelas kita pada malam ini berjalan dengan lebih lancar insyaAllah ya. Baik. Ahlan wa sahlan tu uh, kad Safiyah ya. Uh, bersama dengan kita pada malam ini. Alhamdulillah suara saya dan juga gambar jelas ya. Baik. Ahlan wa sahlan juga kad Hasnah ya. Bersama dengan kita. Uh, kad Nurani ya. Mama ya. Uh, pun bersama dengan kita pada malam ini insyaAllah. Kita doakan supaya perjalanan kelas kita pada malam ini berjalan dengan lancar, ya. Baik. Uh, dan seingat saya, ya. Uh, ada yang uh, baru saja selesai uh, kata melakukan ibadah berbuka puasa, kan? Uh, baru saja selesai uh, majlis berbuka puasa, ya. Uh, maklumlah ada yang masih lagi. Uh, belum selesai puasa enam, ya. Uh, jadi kita doakan supaya Uh, semua amal ibadah kita yang kita lakukan sebelum daripada ini dan juga akan datang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya yeah? baik ahlan wa salam Kak Zaidah ya yeah? pun sudah bersama dengan kita pada uh, malam ini insyaallah ya yeah? jadi insyaallah hari ini kita akan masuk ayat yang ke-14 kita akan tambah ya yeah? beberapa perkara dan juga beberapa tajuk yang baru ya yeah? yang kita akan cuba bincang pada malam ini ya yeah? insyaallah baik Uh, saya akan tunggu uh, lebih kurang 2 3 orang lagi bersama-sama dengan kita uh, kemudian kita akan mulakan kelas kita ya uh, baik uh, mana tuan fudin belum bersama dengan kita pada uh, pada hari ini ya tuan fudin ha, -ha muncul kat ya? munculkan diri ya uh, antara yang saya ingat lah uh, baik uh, tuan aziz uh, belum bersama dengan kita pada hari ini ya uh, jadi harapan saya uh, semua tidak ketinggalan ya Uh, untuk bersama-sama dengan saya secara live ya. Baik ahlan wa sahlan Kak Nur Nisa ya. Ahlan wa sahlan Kak Nur Nisa pun bersama dengan uh, kita pada malam ini insya-Allah ya. Jadi malam ni merupakan malam yang lah selepas mana kita uh, menyambut bulan Ramadan tuan ya. Uh, yang mana baru ini kita tukar waktu kita tuan-tuan kan, supaya tidak mengganggu waktu ibadah kita pada waktu malam ya. Jadi insyaAllah sekarang kita akan kembali-balik kepada waktu asal lah Supaya tuan-tuan semua boleh kembali aa, susun jadual kita seperti biasa ya Haa baik Jadi alam wa sahlana, ya tuan Burhanuddin pun bersama dengan kita pada malam ini ya Baik InsyaAllah dalam masa 2 minit lagi tuan-tuan Saya akan mulakan kelas kita insyaAllah ya 8-12 minit saya rasa kita boleh mula insyaAllah Baik Ahlan wa sahlan Kak Normah, aa, ini antara yang istiqomah yang selalu bersama dengan saya ya Tak kira pagi dan juga malam ya, bersama dengan saya Kak Normah ya aa, Daripada parit buntar ya, ahlan wa sahlan Tuan Fudin, aa, baru munculkan diri ya aa, Ini antara yang bersama-sama dengan kita ya, selalu insyaAllah ya Okay, baik saya rasa kita boleh mula kelas kita Tuan Tuan InsyaAllah pastikan semua aa, sudah aa, ada helayan Al-Quran masing-masing supaya kita dapat mulakan kelas kita dengan uh, lancar insyaallah ya. Okey, baik. Jadi kita mulakan kelas kita bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanakalla ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. كتاب أم الكتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا بالقرآن waj'al hulana imama wa nuran wa hudan wa rahma Allahumma zakkirna min huma nusina wa 'allimna min huma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafa an-nahar waj'al hulana hujjatan ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam Baik tuan-tuan Allah sekalian, apa khabar semua pada malam ini tuan-tuan? Ya. Saya doakan semua dalam keadaan sihat wal afiah insyaallah. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini tuan-tuan diberkati dan juga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi saya doakan aa, semua yang aa, berjaya menamatkan aa, enam, enam hari di bulan Syawal ya. Aa, saya ucapkan tahniah dan kita doakan supaya amal ibadat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan siapa yang masih lagi belum sempurnakan 6 hari ya. Termasuk diri saya tuan-tuan yang sedang bercakap sekarang. Uh, masih lagi dalam proses untuk menyempurnakan 6 hari di bulan Syawal ya. Sangat-sangat uh, mencabar ya. Tuan -tuan, ya. Uh, jadi kita doakan sama-sama. Semoga sahabat-sahabat kita yang masih lagi belum selesai tuan-tuan. Diberikan kekuatan oleh Allah Ta'ala. Uh, supaya kita dapat uh, sempurnakan 6 hari di bulan Syawal. Dan mendapat apa yang telah dijanjikan oleh Nabi SAW man sama ma imanan wa man sama ramad man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min syawal kana ka dahri siapa yang berpuasa sebulan di bulan ramadan kemudian diikuti enam hari tu tuan tu. enam hari di bulan syawal jangan tujuh enam saja tu tuan tu. ya maka dia akan berpuasa seolah-olah pahalanya seolah-olah kita berpuasa selama setahun insyaallah ya okey selesai tuan itu sebagai mukadimah awal tuan ya tu, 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 tu sementara menunggu sahabat-sahabat kita yang lain cuba masuk dulu ya. Okey, sekarang tuan. Insya-Allah pada malam ini tuan-tuan, kita akan bahaskan ayat yang ke-14. Ah, ha, malam ni kita akan bahaskan ayat yang ke-14 daripada surah Al-Ankabut ya, iaitu penghujung ayat aa, penghujung ayat helayan yang kedua tuan-tuan ya. Ah, iaitu dimulai dengan perkataan Walaqad arsalna. Dimulai dengan apa tuan? Walaqad arsalna. Ahlan wa salam Kak Anisah ya bersama dengan kita. Baik, jadi seperti biasa, perkara yang pertama yang kita akan buat selalu ialah kita akan baca dulu sama-sama. Mudah-mudahan Allah memberkati perbahasan kita pada uh, malam ini insya-Allah. Ya, pastikan saya baca, tuan-tuan boleh baca di rumah masing-masing insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا وقفت كإلا okay, إلا خمسين عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون Sanaqallahu alazim. Ah ha, jadi itu ayat yang kita akan bahaskan bersama-sama pada malam ini insya-Allah ya. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisatihim alfasanatin illa khamsina ama fa akhazahum atufanu wa hum zalimun ya. Baik. Jadi perkara yang seterusnya yang kita akan buat selalu ialah pecah-pecahkan ya kalimah uh, pecah-pecahkan kalimah-kalimah yang berada dalam ayat ini Tuan-tuan ya. Ha, sebab itu adalah perkara yang wajib yang kita akan buat setiap minggu supaya tuan-tuan boleh kenal kalimah-kalimah yang popular yang tuan-tuan akan jumpa dalam al-Quran insya-Allah ya. Sebab kebiasaan pattern, -pattern ayat al-Quran ni sama sahaja ya. Okey jadi tengok tuan-tuan. Kalimah yang pertama pada pada malam ini kalimah apa tuan-tuan? Cuba jawab di rumah masing-masing Tuan-tuan. Jawapannya ialah kalimah Wa, ya. Yeah? Apa terjemahan yang popular untuk wa? Terjemahannya ialah dan, ya. Yeah? Baik, seperti biasa, saya selalu pesan pada tuan-tuan, kalimah wa yang berada di permulaan ayat, kebiasaannya di antara dua saja sama ada kita panggil dia haraf atof, ataupun kita panggil dia haraf istinaf. Ha, dua istilah Arab tersebut, selalu tuan-tuan dengar yang saya selalu guna dalam kelas. Betul tuan-tuan? Okey, selesai. Yang pertama kalimah wa terjemahannya ialah dan. Kalimah selepas wa, kalimah apa tuan-tuan? Kalimah laqada, ya. Yeah? Laqada, terjemahannya sesungguhnya. Kalimah selepas laqada, kalimah apa tuan-tuan? Arsalna, arsalna. Terjemahannya kami telah mengutuskan, ya. Yeah? Kalimah selepas arsalna kalimah apa tuan-tuan? Nuhan, Nuhan ya. Terjemahannya ialah Nuh yang dimaksud di sini ialah Nabi Nuh alaihi salam. Kalimah selepas nuhan, kalimah apa tuan-tuan? Kalimah ila ya, terjemahannya kepada kalimah selepas ila ialah kalimah qaumi. Qaumi sebab qaumihi adalah dua patah perkataan. Yang pertama qaumi, yang kedua hi. Kaumi, terjemahannya kaum. Yang kedua hi terjemahannya nya Ya? Yeah? Kalimah selepas hi, kalimah fa saja tuan. Fa saja terjemahannya maka. Sebab fa la bisa ada dua patah perkataan. Yang pertama fa maka. Yang kedua la bisa terjemahannya dia telah tinggal. Maksud tinggal ini maksudnya duduk bersama-sama. Boleh tuan? Bukan maksud tinggal itu pergi tu kan. Tinggal ini bersama-sama ya. Kalimah selepas la bisa kalimah fi sahaja. Fi sahaja. Sebab fi him ada dua patah perkataan. Yang pertama fi terjemahannya bersama. Kalimah yang kedua ialah kalimah him. Selalu tuan-tuan dengar terjemahannya mereka. Baik, seterusnya. Kalimah selepas him kalimah apa tuan-tuan? Alfa. Alfa terjemahannya seribu. Kalimah selepas alfa. Kalimah apa tuan-tuan? Sanatin. Sanatin. Terjemahannya tahun. Kalimah selepas sanatin. Kalimah apa tuan-tuan? Illa. Illa. Terjemahannya kecuali. Ya. Cuma dalam kurungan diletak terjemahannya kurang. Boleh? Kurang. Kalimah selepas illa. Kalimah apa tuan-tuan? Khamsina. Khamsina. Maksudnya lima puluh tuan-tuan. Lima puluh tuan-tuan. Ya. Jadi khamsina 50. Sekarang untuk ayat kita pada malam ini tuan-tuan ada dua nombor. Yang pertama alfa 1000, yang kedua khamsina 50. Hari ni kita akan bincang sedikit berkaitan dengan nombor tuan ya. Kalimah selepas khamsina, kalimah apa dah, tuan? Ama. Ama terjemahannya tahun. Sama macam sanati. Boleh tak? Kan? Cuma kenapa yang pertama Allah pakai sanati Kenapa Allah pakai yang kedua aman? Yang tu kita bincang kemudian. Boleh tu tuan? Okey, seterusnya. Kalimah selepas aman. Kalimah apa tu tuan? Kalimah fa saja, Fa saja. Sebab khodahum itu ada tiga patah perkataan. Yang pertama fa lalu. Ya, ataupun maka. Terjemahan yang sama. Kalimah yang kedua ialah khodah Dia telah menimpa. Dia telah menimpa. Kalimah selepas akhoza ialah kalimah hum tu tuan. Hum tu tuan. Jangan baca humu. Humu tidak ada dalam bahasa Arab. Boleh tuan? Bacaannya ialah hum tu tuan. Hum terjemahannya mereka. Habis tu ustaz kenapa hujungnya berbaris depan? Yang tu masalah ilmu tajwid. Boleh tuan? Okey seterusnya. Kalimah selepas hum kalimah apa tuan? At-tufan. Tufan tu taufan tuan ya. Kalimah selepas atufan, kalimah wa, ya, terjemahannya ialah dan. Saya nak tuan-tuan tukar terjemahannya kepada dan, ya. Dalam ayat Al-Quran tuan-tuan, dia tulis terjemahannya sedang. Saya nak tuan-tuan tukar dahulu untuk malam ini, letak terjemahannya dan, ya. Kalimah selepas wa, kalimah apa tuan-tuan? Home lagi. Dah kali berapa dah diulang tuan-tuan, terjemahannya mereka, dan kalimah yang terakhir pada malam ini ialah kalimah Zalimuna. Zalimuna terjemahannya orang-orang zalim. Baik, saya nak tuan-tuan jawab dahulu tuan. Ya, ini soalan yang pertama. Untuk saya pastikan tuan-tuan boleh komen di ruangan komen dekat Facebook tuan-tuan ya. Zalimuna orang-orang zalim. Terjemahannya berganda ke tak berganda? Confirm tuan-tuan akan jawab berganda. Soalan saya tuan-tuan. Kalau berganda mufrak ke jamak, confirm tuan-tuan akan sebut dia jamak. Saya nak tanya sekarang ialah zalimuna. Dia jamak salim ke jamak taksi? Jawab tuan-tuan. Ha, jawab di ruangan komen dahulu. Sebagai mukaddimah tuan Ha, untuk saya nak lihat pada respon tuan-tuan di ruangan komen. Ha, wajib jawab tuan-tuan. Zalimuna orang-orang zalim Dia jama' salim ke jama' taksir ni Ah, ha, mentang-mentang dah kita cuti lama ni dah ya Ha lama sangat ya Seminggu kita cuti tu dah ya Ah, ha, saya nak tuan-tuan jawab soalan saya yang pertama Zalimuna orang-orang yang salim Dia jama' salim ke jama' taksir Ah, ha, ya Jawab dahulu tuan Dia jama' salim ke jama' taksir tu pak ha, ya Alhamdulillah. Baik, di mana yang lagi yang, yang lain? Ha, baru dua orang yang respon tu. Yang bersama dengan kita pada malam ini 27 orang. Ha, ya, yeah. pastikan setiap orang kalau boleh tolong komen di ruangan komen. Cuba komen, tuan Supaya saya dapat pastikan semua dapat jawapan yang sama, semua dapat sebut jawapan yang sama. Ha, semoga kita dapat bersama-sama. Ha, kalau boleh jangan tertinggal, betul tuan-tuan? Ha, baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya? Baik, Ahsantum. Jawapannya ialah Zalimuna. Dia adalah kalimah jama' salim. Sebab hujungnya ada penambahan una. Kita dah bagi tahu kan? Jama' muzakar salim. Ada dua sahaja. Yang pertama una. Yang kedua ina. Kenapa pakai una? Kenapa pakai ina? Kita sudah belajar. Yang tu tuan-tuan boleh rujuk balik. Nanti kalau sampai, sempat sampai pada Zalimunah, kita akan bahaskan balik ya. Okey, baik sekarang selesai tuan-tuan. Sekarang dengar terjemahan mafhum saya. Ah, ha, sekarang dengar terjemahan mafhum. Jangan saling tuan, tuan. Jangan saling ya. Dengar betul-betul tuan, tuan. Ingat tuan-tuan, peringkat tuan-tuan sekarang ialah potong ayat menjadi jumlah yang sempurna. Saya ulang sekali lagi tuan-tuan. Dengar betul-betul terjemahan mafhum saya ha, supaya tuan-tuan dapat potong ayat kita pada malam ini dengan sempurna. Boleh tuan-tuan? Jangan tertipu dengan tempat yang saya berhenti-henti. Tuan-tuan kena tengok keseluruhan ayat kita. Boleh tuan? Okey, dengar betul tuan-tuan. Walaqad arsalna dan sesungguhnya kami telah mengutuskan Nuhan Nabi Nuh ila qaumih kepada kaumnya. Fala bisafihim lalu dia telah tinggal bersama-sama dengan mereka. Al-Fasanatin. Selama berapa berapa lama tu kan? Seribu tahun illa khamsi na'ama. Dikurangi lima puluh tahun. Saya ulang sekali lagi ya. Dan na'walaqad arsanna. Dan sesungguhnya kami telah mengutuskan. Nuhan, Nabi Nuh alaihi salam. Ila qawmih. Kepada kaumnya. Falabithafihim. Maka dia telah tinggal bersama-sama dengan mereka Al-Fasanatin selama seribu tahun Illa khamsi na'amah dikurangi lima puluh tahun ha, Jadi berapa semua tu Ah, ya? Jadi jawapannya ialah sembilan ratus lima puluh tahun ya? Yeah. Itu adalah nombor ataupun umur dan juga tempoh dakwah yang Nabi tetapkan Yang Allah tetapkan kepada Nabi kita Nuh alaihi salam. Baik, ya. Yeah. Kemudian, fa'akhwazahumu tufan. Maka taufan pun telah menimpa mereka, tuan-tuan. Wahum zalimun. Dan mereka itu adalah orang-orang yang zalim. Baik, saya bagi peluang yang kedua. Saya ulang sekali lagi. Dengar betul-betul, tuan-tuan. Walakad arsalna. Dan sesungguhnya, kami telah mengutuskan Nuhan, Nabi Nuh alaihi salam. Ila kepada kaumnya. Fala bisafihim. Maka dia telah tinggal bersama dengan mereka. Alfasanatin selama seribu tahun. Illa khamsi na'ama. Dikurangi lima puluh tahun. Iaitu selama sembilan ratus lima puluh tahun. Fa'akhazahumut tufan. Maka taufan telah menimpa mereka. Wahum zalimun. Dan mereka itu adalah orang-orang yang zalim. Boleh tahu tak? Kan? Harap-harap tuan-tuan jelas terjemahan mafhum saya ya Okey sedikit penafsiran tuan-tuan Sedikit penafsiran Dengar betul-betul tuan-tuan ya Sebab se -se tepat 8.30 kita akan bahaskan perbahasan bahasa Arab Dengar betul-betul tuan-tuan Ayat yang ke-14 pada malam ini aa, Merupakan cerita yang baru Betul tuan-tuan Malam ni kita nak bincang cerita yang baru Berkait dengan kisah Nabi Nuh salam. Berkait kisah apa tuan-tuan kisah Nabi Nuh alaihi salam ya antara cerita yang paling popular di kalangan kita berkait dengan kisah Nabi Nuh alaihi salam ialah berkait dengan bahtera betul tak ah ha, banjir dan juga bahtera betul tak ah ha, yang mana bahtera Nabi Nuh ini tersangat ajaib tersangat hebat betul tak sehingga menjadi mukjizat kepada Nabi kita Nabi Nuh alaihi salam ya Cuma macam mana cerita Nabi Nuh ini dan sebagainya yang tu kita tak nak bincang dulu hari ni. Boleh tak? Kita nak bincang apa yang Allah sebut dalam ayat kita. Dengar betul-betul tuan Apa yang Allah cuba sampaikan pada kita sekarang ialah berkaitan dengan kisah Nabi Nuh tuan-tuan. Ya. Seorang nabi seorang yang diutuskan untuk menjadi nabi untuk menjadi role model untuk menyampaikan wahyu tuan-tuan. Ha ya. Bukan orang yang sebarangan. Boleh tak? Tuan? Bayangkan tuan-tuan Nabi Nuh alaihi salam Tempoh dakwahnya ialah selama 950 tahun. Tidak perlu dipertikaikan lagi lah ya. Sebab jelas disebut dalam Al Quran, Al Fasa'natin illa khamsina ama Allah sebut dengan jelas tempoh dakwah Nabi Nuh alaihi salam selama 950 tahun. Ya. Cuma persoalan kita ialah ya, kalau tuan-tuan dengar cerita Nabi Nuh alaihi salam. Sepanjang 950 tahun tempoh dakwah Nabi ni tuan Bermacam-macam tuan tuan ya Bermacam-macam strategi tuan Bermacam-macam usluk dan juga cara tuan Yang ikut Nabi Nuh salam Hanya berapa ramai tuan? Hanyalah lebih kurang 80 lebih tuan ya Ada yang mengikut riwayat 83 Ada yang kata 85 Ada yang kata 87 ya Nombor yang ganjil ya Baik, persoalan kita ialah Persoalan kita tuan tuan Tempuh 950 tahun tu tuan ya satu tempuh yang cukup panjang tu tuan dengan pengikutnya seramai 80 lebih ini tuan agak-agak tuan-tuan berbaloi ke tak berbaloi tu tuan ya confirm mengikut akal fikiran kita tidak akan berbaloi betul tu tuan ha, sebab nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 63 tahun tu tuan 64 tahun tu tuan berapa ramai umat dia betul tuan tapi nabi nuh tu tuan umatnya berapa ramai tuan yang beriman hanya 80 lebih. Kalau ikut fikiran kita tidak berbaloi. Tapi tuan-tuan, ha? tapi tuan-tuan, Allah nak bagi tahu kepada kita tuan-tuan ya. Walaupun 80 lebih ini tuan-tuan, ya. Inilah yang sangat-sangat tuan-tuan, ya sangat-sangat berharga dalam Islam tuan-tuan ya. Sebab Allah nak mengajar kita nilai kualiti, ha? lebih daripada kuantiti. Ha, ya. Yeah? Tidak ada makna kalau kuantitinya banyak tuan-tuan, tapi tiada kualiti. Ha, ya. Yeah? Jadi sebab itulah tuan-tuan 89 orang ini tuan, -tuan merupakan uh, apa ni merupakan golongan yang Allah dah tapis betul-betul tuan-tuan ya sehingga 80 80 lebih inilah yang hanya terselamat daripada uh, bala yang Allah utuskan kepada Nabi Nuh alaihi salam. Boleh tuan Ah ha, jadi pengajaran kita hari ini tuan-tuan walaupun dari segi logik akal kita tidak berbaloi dengan 80 lebih dengan tempoh dakwah Nabi 950 tahun. Tapi di sisi Allah tuan-tuan, ya. Bayangkan walaupun 950 tahun hanya seorang saja ikut Nabi Nuh, tetap sangat-sangat berbaloi di sisi Allah. Sebab Allah nak bagi tahu tuan-tuan, ya, dakwah itu ialah satu kewajipan yang perlu dilakukan. Adapun isu ter, isu hidayah itu adalah pada Allah Subhanahu wa taala. Okey, selesai tuan. Ya, -tuan. Ha, tak boleh lama-lama tuan, -lama, tuan ya. Okey, cukup tuan, ya. tuan. Sekarang kita masuk kepada perbahasan bahasa Arab, ya. Dah masuk 8.30 seperti mana yang saya janjikan pada tuan-tuan. Okey, sekarang tengok tuan-tuan ayat kita tuan-tuan. Perkara yang pertama yang saya nak tuan-tuan buat untuk setengah jam yang pertama ini. Ha, selepas mana kita dah selesai. Ha, kita dah selesai apa tuan-tuan? Kita dah selesai bahaskan dan beri sedikit tafsiran berkenaan dengan cerita Nabi Nuh AS. Kita masuk kepada perbahasan bahasa Arab sekarang, tuan-tuan, ya. Supaya tuan-tuan lebih jelas dan juga lebih uh, faham apa yang Allah nak cuba sampaikan kepada kita dalam ayat ini, ya. Okey, sekarang tuan-tuan. Perkara yang pertama yang saya nak minta tuan-tuan buat ialah potong ayat menjadi jumlah yang sempurna. Haa, ya. Kita dah belajar, tuan-tuan, ya. Kita dah belajar. Syarat untuk tuan-tuan potong ayat tersebut menjadi satu jumlah yang sempurna. Pastikan potongan ayat tersebut tidak tergantung. tuan. yes, lagi mana tergantung dengan yang lain, maka ayat tersebut tuan-tuan tidak boleh potong. Boleh? Okey, sekarang soalan saya tuan. Bermula daripada walaqad arsalna tadi. Ha, tengok betul-betul. Walakad arsalna. Sampailah ayat kita wahum zalimun. Soalan saya ialah. Ayat kita yang panjang ini tuan-tuan. Ya? Agak-agak tuan-tuan ada berapa rangkap ataupun jumlah yang sempurna. Jawab tuan-tuan. Ha. Walakad arsalna. Dan sesungguhnya kami telah mengutuskan. Nuhan, Nabi Nuh alaihi salam ila qaumi kepada kaumnya fala bisa maka dia telah tinggal bersama-sama dengan mereka alfasanatin selama seribu tahun illa khamsina ama dikurangi 50 tahun fa akhadhahum tufan lalu taufan telah menimpa mereka wahum zalimun dan mereka itu adalah orang-orang yang zalim. Baik, soalan saya ialah ayat kita pada malam ini. Agak-agak tuan-tuan ada berapa jumlah? Ada berapa perkara yang Allah nak cuba sampaikan kepada kita lewat. Ha, ya. Yeah? Baik, tengok betul-betul tuan-tuan. Ha, ya, yeah? salah tak apa tuan-tuan, ya. Yeah? Saya selalu bagi tahu dalam kelas kita, ya. Yeah? Bedal lebih afdal daripada kita tidak mencuba. Boleh tuan-tuan? Sebab sekurang-kurangnya saya boleh tahu tuan-tuan sudah cuba betul ataupun salah dua-dua Alhamdulillah. Kalau betul, kekalkan prestasi. Boleh tuan? Kalau salah, Alhamdulillah. Tuan-tuan boleh baiki. Boleh tuan? Okey, sekarang ada berapa jumlah tuan? Ya? Secara ijma'nya. Haa, ijma' tuan ya. Ha, tak ijma' tuan. Kita panggil jumhur ni ya. Ha, sekarang kita ada dua mazhab tuan. Ya? Tiga mazhab tuan. Ya? Ada yang kata Tiga. Ada yang kata empat dan juga ada yang kata lima, tuan-tuan. Haa, ya. Ada yang kata tiga, ada yang kata empat, ada yang kata lima. Baik, Alhamdulillah. Dia sudah mencuba sekarang, ya. Okey, tengok tuan-tuan. Walau aku ada arsana, saya bagi peluang sekali lagi, tuan-tuan. Ya? ya, saya bagi peluang sekali lagi. Baik, Haa, tengok tuan-tuan, ya. Okey, peluang kedua, tuan-tuan. Haa, sekejap tuan-tuan. Okey. Okey. Peluang kedua tu ya? Okey. Supaya saya nampak dekat mana tuan-tuan sudah jawab ya. Okey. Peluang kedua. Okey. Sekarang tu Ha. Sekali lagi, saya ulang sekali lagi. Saya nak tuan-tuan jawab sekali lagi supaya betul-betul yakin dan juga pasti apa jawapan tuan-tuan ya. Saya ulang sekali lagi. Walakad arsana dan sesungguhnya kami telah mengutuskan Nuhan, Nabi Nuh alaihi salam ila qaumih kepada kaumnya fala bisafihim maka dia telah tinggal bersama dengan mereka alfasanatin selama seribu tahun illa khamsina ama ya dikurangi 50 tahun fa akhadhahum tufan lalu taufan telah menimpa mereka Wahum zalimun. Dan mereka itu adalah orang-orang yang zalim. Betul tak? Lah? Baik. Jadi, kaedah yang pertama yang kita cuba ajar pada tuan-tuan, pastikan ayat tersebut tidak tergantung. Ha, itu syarat utama kita tuan. Ya? Tidak tergantung. Ha, jadi, tuan-tuan mesti berhajat kepada mafhum saya dahulu tuan-tuan. Ha? Sebab kita nak cuba tuan-tuan tengok dulu. ya Secara mafhum yang saya berikan, ayat kita pada malam ini tu tak? Ha, saya tulis peluang kedua. Tonton boleh jawab sekali lagi tu tak? Saya nak tengok tu tak? Ya? Ayat kita pada hari ini ada tiga jumlah ke empat jumlah ke lima jumlah tu Ya? Pastikan cerita kita satu-satu potongan tersebut tidak tergantung maknanya. Ha, sila komen sekali lagi tu tak? Saya bagi peluang yang kedua. Ha, ya? Tengok tu tak? Peluang kedua. Kalau boleh tolong komen sekali lagi. Tiga ke empat ke lima? Haa, sebab sekarang kita ada tiga mazhab tuan. Ada yang kata tiga, ada yang kata empat, ada yang kata lima. Baik, cuba komen sekali lagi. Haa, tak apa, jangan malu tuan. Ya, saya bagi peluang yang kedua. Sila tuan. tuan. Haa, tulis nombor saja. Haa, ya. Walaqad arsalna dan sesungguhnya arsalna kami telah mengutuskan Nuhan, Nabi Nuh alaihi salam. Ya, ila qaumih kepada kaumnya fala bisafihim maka dia telah tinggal bersama-sama dengan mereka alfasanatin selama seribu tahun illa khamsina ama dikurangi 50 tahun iaitu 950 tahun fa akhadhahum tufan lalu taufan telah menimpa mereka wahum zalimun dan mereka itu adalah orang-orang yang zalim baik ada berapa tuan ha 3 ke 4 ke 5 jawab sekarang ni tuan Ah ha, ya. Jawab tu tuan, tuan. Ha, baik. Ha, sekarang dia dah jadi macam ijma' pula tuan, tuan ya. Ha. Semua dah kata empat, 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 empat ni ya. Eh? Ha, tadi kata ada tiga, tadi ada kata empat, ada kata lima tuan, -tuan ya. Okey. Jadi sekarang tuan. -tuan ha, Alhamdulillah. Dia mencuba kali yang kedua sekarang tuan. -tuan ya. Dan Alhamdulillah secara jumhurnya sekarang ramai yang kata empat. Betul tuan? Ah ha, ya. Tapi saya tak kata terus betul tuan, -tuan ya. Okey sekarang. Tuan-tuan yang kena bagi jawapan. Boleh tuan-tuan? Okey. Sekarang tengok tuan-tuan. Jadi kaedah yang pertama yang saya cuba ajar pada tuan-tuan, ya, ini adalah kaedah yang paling tepat iaitu mestilah lihat pada terjemahan mafhum. Ya. Setiap orang mesti berusaha untuk dapat capai mafum ini tuan-tuan. Ya. Baik. Syarat mafhum tersebut saya dah tetapkan syaratnya ialah tidak tergantung. Ha, itu je syaratnya tuan. Ha, pastikan ayat yang kita potong itu tidak tergantung. Ya? Ha, pastikan dia boleh difahami dengan sendiri. Ha, baik, Alhamdulillah. Semua dah jawab empat. Ada yang masih lagi ada tiga. Ya? Okey, sekarang kita cuba sama-sama tuan. Kalau saya tanya tuan-tuan. Rangkap yang pertama. Ha, rangkap yang pertama. Ya? bermula daripada walaqad. Ada wa ke tak ada wa tuan? Ha, ada wa tuan ya. Walaqad tuan. Ha, sampai mana tuan-tuan nak potong untuk yang pertama? Jawab tuan-tuan. Walaqad sampai mana tuan-tuan? Ha, syarat utama kita ialah tidak tergantung. Ha, itu sekarang yang saya cuba latih pada tuan-tuan untuk peringkat awal. Ha, ya. Sebab kita nak dengar terjemahan mafhum pun macam ha, masih sama-sama kan? Sekarang kita nak cuba latih dulu. Sebab itulah terjemahan mafhum yang tuan-tuan akan jumpa dalam Al-Quran. Ya? Yeah? Okey, sekarang jawab soalan saya. Jumlah yang pertama bermula daripada walakot sampai mana tuan-tuan nak potong? Jawab dulu tuan-tuan. Ha, cuba tulis di ruangan komen. Ya? Yeah? Ha, cuba, cuba tuan-tuan. Salah tak apa. Ya? Yeah? Ha, mencuba lebih baik daripada tidak mencuba. Ya, yes, sebab itulah saya kata kelas kita bedal lebih abad. Ha, sebab tuan-tuan boleh nilai diri sendiri dan saya boleh tahu tuan-tuan macam mana, ya. Ha, kalau kelas saya mudah, ya. Mudah. Kita dengar suara tuan-tuan, ya. Baik, yang pertama jawabnya sampai Qawmihi Ah, santum, ya. semua ha, ijma' sampai Qawmihi, ya. Yang ni bagi saya tuan-tuan tidak ada masalah, ya. Baik, jadi kalau tuan-tuan tengok yang pertama, Walaqad arsalna Nuhan ila qaumi dan sesungguhnya kami telah mengutuskan Nabi Nuh alaihi salam kepada kaumnya. Jelas ke tak jelas tuan? Jelas tuan ya. Tak ada masalah ya. Jawapannya betul tuan tuan. Ini adalah rangkap yang pertama. Selesai tuan. Baik, sekarang pergi pada rangkap yang kedua pula tuan. Rangkap yang kedua pula tuan ya. Baik. Bermula daripada mana tuan? Bermula daripada falabisa. Ha ya bermula daripada fala bisa. Fala bisa sampai mana tuan-tuan? Jumlah yang kedua pula. Jawab tuan-tuan. Ha, jawab tuan-tuan. Okey, jawapan yang pertama betul tuan-tuan. Ijmak ulama betul tuan-tuan ya. Yeah? Baik, yang kedua pula tuan-tuan. Fala bisa sampai mana tuan-tuan? Ha. Fala bisa sampai mana tuan-tuan? Ha, ya. Yeah? Nombor satu. Alhamdulillah. Semua ijma' ulama' sampai kaumih. Aa, bermakna nombor satu tak ada masalah, ya. Nombor dua pun saya rasa tak ada masalah, ya. Aa, nombor dua sampai mana tuan? Ha, ya, yeah? nombor dua sampai mana tuan? Tuan Kamarul Zaman. Aa, sampai Ngaman. Aa, ngaman ke Aman? Ha? Ha, baik. Aa, lagi, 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 lagi. Sampai mana tuan? Ahsantum, ahsantum. Semua jawab kalimah Aman. Ah yeah? ya. Tuan Kamarudin bukan Ghaman, Ah. Ha, ain ya, ain ya. Aman. Ha, baik. Rangkap yang kedua, fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina ama. Betul tak? Kan? Maka Nabi Nuh alaihi salam telah tinggal bersama-sama dengan mereka selama seribu tahun. Sampai situ saja ke? Salah semua ya. Seribu tahun dikurangi lima puluh tahun. Ya, sebab kita nak bagi tahu Nabi Ibrahim Nabi Nuh alaihi salam tinggal bersama dengan kaumnya selama 950 tahun. tahun. Ahsantum ya. Ahsantum. Okey, baik semua jawab amal ya. Selesai. Ini pun adalah rangkap yang kedua. Jawapannya tepat ya. Baik. Rangkap yang ketiga tuan-tuan. Ha, rangkap yang ketiga ya. Baik. Rangkap yang ketiga bermula daripada fa'a khaza. Ha, fa akhazahum ha sampai mana tuan ha yang ketiga sampai mana tuan ha jawab tuan yang ketiga pula tuan ha ya yeah. jadi sekarang Allah dah bagi tahu kepada kita dua perkara yang pertama nabi nuh apa ni Allah utuskan nabi nuh itu yang pertama yang kedua Allah nak bagi tahu nabi nuh itu tinggal bersama dengan kaumnya selama 950 tahun baik yang ketiga pula tuan. Fa'akhazahum. Ha, sampai mana tuan? Ha, jawab tuan. tuan. Ha, ya. Yeah. Nombor tiga tuan, tuan. Yang ni menjadi khilaf di kalangan ulama' kita tuan. Ha, ha, ha. Baik, sila tuan. Sekarang letakkan tuan-tuan sebagai ahli mufassirin. Ha, ya. Ha, yeah. Ahli tafsir tuan. Ya. Yeah. Salah tak apa tuan. Kita sedang peringkat belajar tuan. Ha, dipersilakan. Ya. Yeah. Sebab dalam Islam ini, ah ha, caranya mudah tuan. Ya. Yeah syarat kita asalkan kita belajar tuan-tuan. Ha ya kemudian selepas belajar tetap silap. insya-Allah akan diampunkan dosa ya. Paling-paling kurang kita belajar ya dan kesalahan itu buku kita buat bukan secara sengaja ya. Mungkin sebab lupa ya mungkin sebab tak ingat. Boleh tak eh? Tapi jangan sengaja. Ha, ha yang tu jadi masalah ya. Okey sampai mana tuan Ha ya. Sampai ahsantum. Ahsantum. Ah, ah ha, sekarang nampak macam semua betul semua pula ya. Baik, jadi semua jawab Atufan ha, Baik Cerita yang ketiga Allah nak cuba sampaikan kepada tuan-tuan ya? Selepas mana tamatnya 950 tahun dakwah Nabi tuan-tuan Akhirnya Allah hantar apa tuan-tuan? Allah hantar Balalah lah tuan-tuan ya? Allah hantar azab kepada mereka tuan-tuan ya? Sebab dah 950 tahun tuan-tuan paling amatlah lama tuan ya. Sampai satu tahap tuan-tuan tengok pada ayat yang lain Nabi Nuh buat apa tuan-tuan? Nabi Nuh angkat doa tuan-tuan. Angkat doa tuan-tuan. Angkat tangan. Minta dengan Allah Ta'ala supaya apa tuan-tuan? Kaum yang berada, kaumku yang ada ini dihapuskan. Dihancurkan. Supaya tidak merosak generasi yang akan datang. Sampai tahap itu tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Bayangkan 950 tahun dakwah Nabi SAW dia tak ikut tu kan. Ya, satu tempoh yang cukup lama nak bagi tahu hatinya cukup-cukup keras tu Akhirnya Nabi Nuh tu dalam ayat yang lain kalau tuan-tuan cari, insyaAllah tuan-tuan akan jumpa Nabi Nuh alaihi salam angkat tangan tuan-tuan, Doa betul-betul dengan Allah Ta'ala supaya dihancurkan, dihapuskan kaumnya supaya kaumnya ini tidak merosakkan generasi yang akan datang. Nampak tuan-tuan ya? Sebab itulah cerita ini tuan-tuan kalau kita bincang pada minggu depan yang mana ketika mana diturunkan azab Nabi Nuh salam kepada kaum Nabi Nuh SAW. Bumi ini tu Allah keluarkan, Allah jadikan banjir tu lah. Allah turunkan hujan daripada langit. Allah keluarkan air daripada bumi tu lah. Sehingga bumi yang yang bulat ini tu lah. Yang bujur yang tak kira bulat ke bujur ini tu lah. Tidak ada sedikit pun daratan selama tiga hari tiga malam. Bayangkan tu lah. Ya. Siapa yang mati dalam keadaan lemah tuan itu antara azab yang sangat-sangat pedih di atas dunia. Ha, sebab itulah Allah pilih Firaun tuan mati di dalam sungai tuan. Ha, sebab antara azab yang paling pedih atas dunia tuan, tuan ialah mati dalam keadaan lemah tuan ya. Ha, jadi Allah antar tuan, tuan ya yang ketiga. Baik. Yang keempat ha, yang keempat tuan. Okey, yang keempat jawab tuan. Yang keempat tuan, wahum sampai mana ha, yeah? Confirmlah, tuan? Ha, ya. Confirm lah tuan-tuan akan jawab sampai zalimuna. Ha, ya. Yeah? Wahum zo, zalimuna. Baik. jadi tuan, tuan. Dalam ayat kita hari ini duan, tuan, tuan ada empat potongan, ada empat cerita tuan, ya. Yeah? Sebab itulah saya ajar pada tuan-tuan perkara yang pertama ingat tuan, ya. Yeah? Kaedah yang pertama yang tuan-tuan mesti semua usaha mestilah faham mafhum ayat tersebut supaya tuan-tuan boleh kenal pasti ayat ini ada berapa cerita. Begitu ah. Sebab itu adalah kaedah yang paling tepat tuan-tuan. Kaedah yang paling apa tuan? Yang paling tepat ya. Insyaallah kita akan bagi kaedah yang kedua selepas ini. Bermakna tuan-tuan. Kita okay, tengok dekat depan tuan-tuan ya. Bermakna tuan-tuan. Tuan-tuan kena faham dua perkara. Yang pertama Allah nak sampaikan kepada kita empat maklumat. Boleh? Yang pertama Allah utuskan Nabi Nuh. Kemudian Nabi Nuh tinggal bersama dengan kaumnya selama 950 tahun. Kemudian akhirnya selepas 950 tahun Allah hantar bala tuan-tuan ya iaitu diutuskan taufan. Ya kalau tuan-tuan kaji betul-betul taufan tengok dalam kitab tafsir angin yang berserta dengan hujan yang lebat. Ya tak boleh bayangkan macam mana ya. Baik. Kemudian yang terakhir apa sebab tuan-tuan? Apa sebab tuan-tuan Allah hantar taufan itu? Jawapannya sebab mereka itu adalah orang-orang yang zalim. Bermakna tuan-tuan kena ingat, jangan sekali-kali berlaku zalim tuan-tuan sebab setiap perkara yang zalim pasti akan menerima balasan yang buruk daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, itu perkara yang pertama, ya. Perkara yang kedua tuan-tuan. Ha, ya. Perkara yang kedua. Secara automatik tuan-tuan, tuan-tuan boleh faham ayat ini sebenarnya ada empat tanda wakaf. Ah, ada empat apa tuan-tuan? Ada empat tempat yang kita boleh wakaf dan juga ibtida. Betul tak? Bermakna ayat yang pertama sampai dekat kaumih seterusnya begitulah. Boleh tuan -tuan? Bermakna tuan-tuan boleh baca secara tenang tuan-tuan. Ayat kita ada empat wakaf. Walaqad arsalna ila walaqad arsalna nuhan ila qaumi. Itu yang pertama fala ha, bi sa fihim al fasanatin illa ah saya wakaf dekat illa jadi bermakna sempurna ke tak sempurna masih belum sempurna ulang balik illa illa khamsinaama ha fa ha. akhazuhum tufan wa zalimun ah Barulah menarik kita baca ayat Al-Quran tu tuan Ha, ya Sebab itulah menunjukkan bahawa Kita faham apa yang kita baca ya Jangan sekali nafas je tu tuan Apa benda yang kita baca pun tak tahu Betul tu tuan Itu sepatutnya bacaan kita Kalau boleh wakaf tu tuan Sampai jumlah yang sempurna wakaf Sampai jumlah yang sempurna wakaf tu tuan Menunjukkan kita faham apa yang kita baca Boleh? Okey seterusnya tu tuan Haa seterusnya Sekarang tuan Kalau tuan-tuan perhati Ha, ya kalau tuan-tuan tuan-tuan uh, perhati bahan. Hari ini tuan-tuan, kita ada kaedah yang kedua. Ha ya, tuan-tuan ada kaedah yang kedua. Selain daripada lihat pada terjemahan mafhum. Boleh tak? Baik. Apa dia kaedah yang kedua tuan-tuan? Ha, cuba tengok apa kaedah yang kedua ya. Kaedah yang kedua yang tuan-tuan boleh pakai selepas ini ialah tuan-tuan boleh potong sebelum haraf atof. Haa. Sebelum haraf apa tuan? -tuan? Sebelum haraf atof. Ah, yeah? Ya, baik. Kalau tuan-tuan perhati tuan-tuan. Tuan-tuan perhati ya. Yeah? Jumlah yang pertama tuan-tuan. Walaqad arsalna nuhan ila qawmih. Itu jumlah yang pertama. Betul tuan-tuan? Baik. Kemudian nak masuk jumlah yang kedua tuan-tuan. Dimulai dengan apa tuan-tuan? dimulai dengan fa. Ah, dimulai dengan apa tu, tuan? Dimulai dimulai dengan fa. Fa haratof ke tidak tuan? Haratof. Betul tuan? Baik. Sekarang pergi pula pada jumlah yang kedua. Fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina ama. Itu jumlah yang kedua. Betul tuan? Kemudian kita nak masuk jumlah yang ketiga. Dimulai dengan apa tu, tuan? Dimulai dengan fa juga. Maka dia harap dia adalah haraf atah lah. ah baik yang terakhir tuan-tuan ya faaqadahu tufa nak masuk pada rangkap yang terakhir dimulai dengan apa tuan-tuan dimulai dengan wa tuan-tuan ya bermakna pada malam ini ah ha, tak dekat tuan-tuan ah ha, okey dia dekat tuan-tuan tuan-tuan saya nak tengok apa masalah Okey, dia ada masalah ya. Ah. Ha. Dia dah lekat tu tuan. Okey. Masih lekat ke? Ah. Ah. Ni macam ada yang kacau internet kita tuan-tuan ya. Sekejap ni Ah, dah dah jadi kelabu tu kan. Sekejap tu tuan. Ah, ada sedikit gangguan tuan, -tuan ya.

你干什么？ Okey. Dah okey ke belum? <tid> ada sedikit gangguan tuan-tuan. No, ah. <tid> uh, dah okey ya. Yeah? Okey, sekejap. Okey dah. <tid> Baik. Dah okey ya? Eh? Ah, uh, ada sedikit gangguan tuan-tuan. No, uh, ah, yeah? ya. Saya dah block semua tuan-tuan ya. Ha ya, yeah. ada gangguan sedikit ya. Okey, baik tuan-tuan. Ah, -tuan. uh, okey kita teruskan tuan-tuan. Ya, yeah, kita teruskan. Harap-harap semua masih bersama-sama dengan saya. Ah, uh, harap-harap masih bersama dengan saya. Ha, uh, ada sedikit gangguan. Uh, ah, yeah. ya. Tiba-tiba ada yang ada yang uh, masuk uh, telefon saya tuan-tuan. Uh, ya. Yeah. Okay, sekejap. Saya tengok sekali lagi. Okey. Dah. Okey, baik sekarang tuan. Tengok balik ya. Tengok balik tuan. Ah. Okey, harap-harap semua bersama dengan saya. Masih bersama dengan saya. Ha. Masih bersama dengan saya ya. Okey dah okey semua ya. Okey, baik sekarang tuan. Tengok balik dekat depan tuan ya. Bermakna sekarang tuan-tuan kita dah bagi tahu ada dua perkara tuan-tuan ya. Ha, tengok balik. tuan-tuan ha, harap tuan-tuan tengok balik ya. Baik. Sekarang tuan, Ayat yang kita bincang pada hari ini, yang pertama ada dua perkara yang Allah nak cuba sampaikan kepada kita. Ya, Yang pertama, dari segi mafhumnya kita dah faham Allah nak cuba sampaikan kepada kita ada empat maklumat dekat sini. Ya, Yang kedua, otomatik tuan-tuan boleh mengetahui di mana perlu kita wakaf sebenarnya dan di mana perlu kita mulakan tuan-tuan. Ha? Ya? Jadi kita dah bagi tahu selalu tuan-tuan. Sekiranya ayat tersebut sudah sempurna, maka tuan-tuan boleh teruskan tanpa ulang balik. Boleh tuan? Tapi sekiranya jumlah tersebut tuan-tuan berhenti di tengah-tengah, bermakna jumlah itu belum sempurna, maka waktu itu wajib ulang dahulu sebelumnya, sebelum kita teruskan. Boleh tuan? Baik, itu dua perkara tuan. -tuan ya? Dan secara otomatik pada hari ini, aa, secara otomatik pada hari ini, kita nak bagi tahu pada tuan-tuan, kita ada kaedah yang kedua yang tuan-tuan boleh pakai. Ya, ha, tuan-tuan boleh pakai. Iaitu kita boleh potong sebelum haraf apa? Sebelum apa tuan-tuan? Sebelum haraf apa? Sebelum haraf penyambung cerita. Ya, tuan-tuan boleh potong sebelumnya. Ya, sebagaimana tuan-tuan dapat tengok pada contoh kita. Ya, cuma pesanan saya tuan-tuan. Ha, cuma pesanan saya. Tengok betul-betul tuan-tuan. Ha, hmm, eh? Untuk kaedah yang kedua ini, tuan-tuan, dia hanya membantu, tuan-tuan. Ha, hmm, ya, yeah, saya ulang sekali lagi. Ha, hmm, saya ulang sekali lagi. Ya. Yeah? Kaedah yang kedua ini hanya membantu, tuan-tuan. Ha, hmm, ya, yeah? hanya membantu, ya. Yeah? Dia tidaklah tepat seratus peratus, ya. Tidak apa, tuan-tuan? Tidak tepat seratus peratus, ya. Jadi, minggu depan, minggu depan, tuan-tuan, Tuan-tuan akan jumpa satu keadaan walaupun dalam ayat tersebut ada haraf atas. Apa dia haraf atas tuan-tuan? Ada lima tuan-tuan. Ya? Ada wa, kita ada fa, kita ada summa, kita ada au, kita ada am tuan-tuan. Ya? Jadi hari ini kita nak bagi tahu yang pertama kita ada kaedah yang kedua yang mana tuan-tuan boleh potong sebelumnya. Ha ya, kita boleh tuan-tuan potong ya. Tapi kaedah yang kedua ini tidak tepat 100%. Saya ulang sekali lagi ya. Kaedah yang kedua ini tidak tepat 100%. Dia hanya membantu kita. Boleh tuan? Jadi kaedah yang paling tepat yang mana tuan? Tetap nombor 1. Boleh tuan? Sebab ada keadaan nanti pada minggu depan tuan-tuan akan nampak tuan-tuan ya. Satu contoh walaupun dalam ayat tersebut ada haraf ataf di tengah-tengah ayat kita tapi tuan-tuan tak boleh potong sebelumnya. Sebab apa tuan-tuan? Sebab apabila tuan-tuan potong maka ayatnya tidak ayatnya akan tergantung. Jadi kalau ayatnya tergantung maka sempurna ke tidak satu jumlah tuan? Tidak sempurna. Boleh tuan? Jadi hari ini saya nak bagi tahu kita ada kaedah yang kedua dinamakan sebelum haraf atof. Jelas ke tidak tuan? Siapa yang jelas tulis di ruangan komen. Ah, ha. ha. Selesai satu jam yang pertama ya. Dengan ada sedikit gangguan. Ha. Ya. Yeah? Okey sekarang tulis di ruangan komen. <tuh> tulis di ruangan komen. Ha. Faham ke tak faham hari ni? Ah, ha. Itu yang pertama hari ni. Uh, faham ke tak faham? Sila tulis di ruang komen lah. Ha, jadi hari ni kita nak tunjuk pada tuan-tuan kita ada kaedah yang kedua iaitu ialah sebelum haraf atof. Ha, baik. Siapa yang faham, siapa yang jelas tolong komen dahulu di ruangan komen. Ha, kita nak masuk pada tajuk yang seterusnya. Ha. Okey. Alhamdulillah semua jawab jelas ya. Baik, semua jawab jelas. Alhamdulillah. Okey. Jadi kita ada sedikit gangguan Tuan-tuan ha, Saya takut kalau saya blok satu lagi ni dia akan panti balik. Ha jadi kita biarkan saja Tuan-tuan supaya kelas kita selagi mana tidak uh, terganggu sangat kita teruskan saja ya. okey, baik Tuan-tuan. Sekarang Tuan-tuan, kita akan bahaskan pada tajuk ulangan yang seterusnya ya. Okey. Jadi hari ini tuan-tuan ada kaedah yang kedua ya. Ha okey, sekarang jadi tajuk yang pertama hari ini, uh, poin utama kita pada hari ini ialah tuan-tuan ada kaedah yang baru. Uh, ah yeah? ya. Kaedah baru tuan-tuan ya. Yeah? Uh, selain mafhum. Ah uh, itu poin kita yang pertama ya. Yeah? Okey, baik. Sekarang kita nak buat sedikit ulangan tuan-tuan. Ah -tuan. uh, kita nak buat sedikit ulangan supaya tuan-tuan lebih jelas dan mudah untuk kita praktik sekarang ya. Yeah? Baik. Sekarang tuan-tuan dah potong tadi ya. Yeah? Tuan-tuan dah potong ayat kita tadi berpandukan kepada tarjemahan mafum dan juga berpandukan pada kaedah yang baru sahaja kita belajar tadi iaitu sebelum haraf ataf ayat kita pada pagi ini ada ayat kita pada malam ini ada empat potongan ada empat cerita ada empat wakaf. Betul tuan-tuan? Haa ya baik. Jadi kita nak ulang tajuk jumlah sekejap. Eh? Jumlah ataupun rangka. Baik. Kalau saya tanya tuan-tuan. Ha, ada sedikit lagi gangguan ni ya. Ha, baik. Saya minta izin tuan-tuan sekejap boleh tuan-tuan. Ha, saya rasa saya kena tu juga tuan-tuan ya. Ha, saya minta izin sekejap tuan-tuan boleh. Okey, baik tuan-tuan. Ha, ya. Yeah. Kita maaf ada sedikit gangguan tuan-tuan ya. Ha, baik. Jadi insya-Allah mudah-mudahan uh, perjalanan kelas kita berjalan lancar pada pagi, pada malam ini insya-Allah ya. Yeah. Okey. Baik. Okey, sekarang cuba tengok tuan-tuan. Ha, kita masuk balik tuan-tuan ya. Insya-Allah uh, mudah-mudahan tuan-tuan masih lagi beristiqomah bersama dengan saya ya. Yeah. Okey, sekarang kita nak buat sedikit ulangan berkenaan dengan tajuk yang lama tuan-tuan iaitu berkaitan dengan jumlah. Berkaitan dengan apa tuan-tuan? Berkaitan dengan jumlah. Ya. Okey. Sekarang tuan-tuan boleh tengok balik. Ha, ya. InsyaAllah harap-harap selepas ni tak ada gangguan tuan-tuan ya. Okey. Baik. Jadi insyaAllah pada hari ni kita akan ulang balik berkenaan dengan jumlah tuan-tuan. Ya. Sebab tuan-tuan dah potong ayat kita kepada empat jumlah. Betul tuan-tuan? Jadi jumlah dalam bahasa Arab kita dah bagi tahu tuan, ya, jumlah ataupun rangkap ya. Ha, sekarang kita akan guna istilah Arab tu ya. Jumlah tuan, tuan. Jumlah dalam bahasa Arab ada dua sahaja. Ha, ya kita dah bagi tahu pada tuan-tuan, jumlah dalam bahasa Arab ada dua sahaja ya. Kalau dimulai dengan kalimah isim maka kita panggil dia jumlah ismiah jumlah ismiyah ataupun kita panggil dia rangkap isim betul tak? Ah kan? ya itu yang pertama. Baik. Kemudian kalau dimulai dengan kalimah fi'il, kalimah fi'il maka kita akan panggil dia jumlah fi'liyah. Jumlah apa tuan? Jumlah fi'liyah ya ataupun kita panggil dia rangkap fi'il. Betul tak tuan? Haa, ya. Baik. Jadi Jumlah ini Tuan-tuan tersangat penting. Ha, ah yeah? ya, jumlah ini tersangat penting Tuan-tuan. Sebab apa Tuan-tuan? Ah -tuan? ha, apabila Tuan-tuan tahu dia jumlah ismiyah, maka ada perkara yang Tuan-tuan perlu cari, ya. Yeah? Dan apabila Tuan-tuan sudah pastikan dia adalah jumlah fi'liyah, maka ada perkara yang Tuan-tuan perlu cari. Boleh Tuan-tuan? Baik, kita pergi lagi Tuan-tuan. Ah -tuan. ha, kita pergi lagi. Kalau jumlah ismiyah, maka Tuan-tuan kena cari dua perkara. Boleh Tuan-tuan? Kena cari berapa perkara? Dua perkara. Yang pertama kita panggil dia subjek. Ya, subjek. Yang kedua kita panggil dia predikat. Ya, yang ni selalu saya bincang eh. Ha, kita dah bagi tahu pada tuan-tuan kan? Baik, saya ulang sekali lagi tuan-tuan ya. Kalau jumlah ismiah, untuk tuan-tuan faham jumlah ismiah dalam bahasa Arab, Maka tuan-tuan mesti pastikan dua perkara. Yang pertama subjek, yang kedua predikat. Boleh tuan? Wajib cari dua perkara. Jangan jumpa subjek sahaja. Jangan jumpa predikat sahaja. Wajib ada subjek dan predikat. Maka barulah kita boleh faham. Ya? Contoh kalau saya bagi Muhammad Gemok. Muhammad Gemok tu Ya? Mana subjek kita? Muhammad. Mana predikat kita gemuk tu tuan, tuan. Kalau tuan-tuan jumpa Muhammad saja maka ayat kita tergantung. Kalau kita jumpa gemuk saja maka kita akan tanya-tanya siapa yang gemuk betul tuan. Maka ayat kita tetap tergantung. Jadi nak ke tak nak tuan-tuan tuan-tuan wajib cari subjek dan predikat. Boleh tuan? -tuan? Baik. Itu adalah berkenaan dengan jumlah ismiah. Kalau jumlah fa'liyah pula macam biasa tuan-tuan kena cari tiga perkara. Yang pertama fa'il. Ya, pastikan fa'il apa. Sebab itu fa'il yang Allah nak bincang bersama-sama dengan tuan-tuan. Ya. Yang kedua, siapa fa'il? Siapa pelakunya tuan-tuan? Ya. Kemudian yang terakhir ialah maf'ul kalau-kalau ada. Ada ketidak yang kena perbuatan tersebut. Boleh tuan? Sebab ada waktu kalimah fa'il itu akan ada maf'ulnya. Ada waktu tu tuan-tuan akan tidak akan jumpa mafonya. Yang penting apabila jumpa jumlah fi'liyah maka kena cari tiga maklumat yang seterusnya. Boleh tak tuan, -tuan? Okey seterusnya. Belum selesai lagi. Kalau saya tanya baris pula tuan-tuan ya. Yeah? Subjek baris asasnya baris apa tuan-tuan? Baris depan. Betul. Predikat baris asasnya baris apa tuan-tuan? Baris depan. Ya. Yeah? Fa'il baris asasnya baris apa tuan-tuan? Baris depan. Maf'ul bari asasnya baris apa tuan-tuan? Baris atas. Ya. Jadi kalau tuan-tuan perhati, baris asas yang berkait dengan jumlah ataupun rangkap ini semua berbaris depan kecuali maf'ul sahaja yang berbaris atas. Okey. Tulis di ruangan komen. Ingat ke tak ingat? Ha, ya. Maaf tuan-tuan ya. Ada sedikit gangguan tadi. Ya. Baik. Tulis di ruangan komen. Ingat ke tak ingat tuan-tuan? Ha tulis di ruangan komen ingat ke tak ingat apa yang kita dah belajar. Ha tulis tuan-tuan. Ha saya nak tengok tuan-tuan respon dahulu ya. Ha hari ni kita bahaskan yang mana sempat tuan ya. Ha maaf lah ada sedikit gangguan tu ya. Ha sebab saya tak blok awal-awal ni ya. Ha apaimo maaf banyak-banyak ya. Okey, ingat ke tak ingat tuan? Ha, ha. tuan kamaruzaman kata kalau buka nota insya-Allah ingat ya. Ha baik. Jadi insyaAllah kita akan ulang, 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 ulang Setiap minggu ni tuan Haa ya yeah. Bukan hari ni saja. Kita akan berulang bermula daripada Ayat yang keberapa dah hari tuan Ayat yang ke-12 lagi kita dah ulang tuan Sampailah habis kelas kita tuan Pun kita akan masih ulang tajuk tuan Supaya tuan-tuan betul-betul ingat ya yeah. Ingat tuan-tuan Ini adalah kunci yang paling penting Untuk tuan-tuan ingat tuan-tuan ya yeah. Haa ini adalah tajuk apa tuan-tuan ini adalah tajuk yang paling penting tuan ya. Okey, sekarang tuan. Ha, kita nak masuk pada yang seterusnya ya. Okey, sekarang saya dah boleh tengok komen-komen tuan-tuan ya. Baik. Sekarang tuan. Ha, kita masuk yang seterusnya ya. Sekarang saya nak ambil satu ayat saja dulu tuan. Satu ayat saja. Ha, kita tak nak bahaskan keempat-empat ayat. Takut nanti kita rugi tuan-tuan ya. Okey, saya ambil satu ayat je tuan-tuan. Sekarang, perhati, Tuan-Tuan. Ha, perhati, Tuan-Tuan, ya. Walakad arsalna. Ha. Walakad arsalna. Ya, itu ayat. Walakad arsalna. Ya, ini jumlah yang pertama yang Tuan-Tuan potong tadi. Arsalna, ya. Walakad arsalna. Nuhan. Ha. Nuhan ila qawmihi ila qaumihi ya yeah. walaqad arsalna nuhan ila qaumihi dan sesungguhnya kami telah mengutuskan mengutuskan nuh alaihi salam kepada kaumnya pada kaumnya. Baik, sekarang soalan saya tuan. Jawab soalan saya tuan ya. Kalau saya tanya tuan-tuan pada malam ini. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumih tuan. -tuan. Ha, saya nak tuan-tuan jawab di ruangan komen tuan, -tuan. ya. Yeah? Kalau saya tanya tuan-tuan jumlah kita pada malam ini tuan-tuan. Yang pertama ini tuan-tuan nak panggil dia jumlah ismiah ke fa'liah. Jawab tuan-tuan. Ha ya. Yeah? Jumlah ismiah ke fa'liah. Ha ya. Yeah? Baik. Sekarang semua jawab buka nota baru ingat ya. Ha, baik. Tak apalah tuan, tuan ya. Tak apalah tuan. Paling-paling -tuan. kurang tuan-tuan sudah ingat ya. Okey, sekarang tuan-tuan kena faham sekarang ya. Untuk tuan-tuan faham ayat al-Quran, tuan-tuan hanya ada dua pilihan saja. Sama ada jumlah ismiyah ataupun jumlah fi'liyah. Kalau dimulai dengan isim, jumlah ismiyah. Kalau dimulai dengan kalif fi'il, jumlah fi'liyah. Kalau dimulai dengan haraf abaikan. Boleh tuan? yang kita nak hanya antara isim dan juga fa'il saja. Sekarang soalan saya ialah wala pada arsalna nuhan ila qawmih. Ha jumlah kita pada malam ini tuan-tuan. Jumlah ismiyah ke fa'liyah. Jawab tuan-tuan. Hmm. Okey, jawab tuan-tuan. Ha malam ini jumlah ismiyah ke fa'liyah. Jawab tuan-tuan. Uh, jawab tuan-tuan. Okey, jumlah ismiyah ke fi'liyah tuan-tuan? Jawab. Okey. Alhamdulillah ya. Baik. Uh, tuan kamuruz zaman. Aha. Tuan kamuruz zaman saja kata jumlah ismiyah ya. Aha. Baik. Sekarang tengok betul-betul tuan. Jumlah ismiyah ke fi'liyah tuan-tuan? ya. Ha, yeah? Jadi jawapan yang tepatnya dia adalah jumlah fi'liyah ya. Yeah? Baik sekarang tuan-tuan. Dengar betul ya. Yeah? Ingat betul-betul ya. Yeah? Kalau betul tuan-tuan kata dia adalah jumlah fi'li. Ha, jumlah ha, maka dia dimulai dengan kalimah fi'il. Betul tuan-tuan? Okey. Soalan saya ialah tuan-tuan ya. Yeah? Mana kalimah fa'il yang pertama? Mana kalimah fa'il yang pertama tuan-tuan? Jawab tuan-tuan. Ha, mana kalimah fa'il yang pertama tuan-tuan? Jawab tuan-tuan. Ha, yeah. ya. Tak maaf ada sedikit lagi gangguan tuan-tuan ya. Tapi tak apalah boleh lah tuan-tuan ya. Ha, Okey sekarang. Kalau betul dia adalah jumlah fa'liyah, mana kalimah fa'il yang pertama? Jawab tuan-tuan. Bagi respon tuan-tuan. Ah, ah Santum Semua jawab jumlah fa'liyah ya Baik sekarang Mana kalimah fa'il yang pertama Jawab tuan enfin... Haa Ya Baik Ah Santum, ah, Santum. Ya Mana jumlah fa'il Mana kalimah fa'il yang pertama tuan Walaqad arsalna nuhan ila qawmih Tuan-tuan kata dia adalah jumlah fa'liyah Bermakna dia dimulai dengan kalimah fa'il Soalan saya, mana kalimah fa'il yang pertama? Ah, ya? Mana kalimah fa'il yang pertama, tuan-tuan? Jawab, tuan-tuan. Masih lagi menunggu jawapan, tuan-tuan. Baik, ahsantum. Ahsantum. Semua jawab kalimah arsalna. Kalimah apa, tuan-tuan? Kalimah arsalna. Ini adalah kalimah fa'il yang pertama. Betul, tuan-tuan? Dia fi'al apa tu tuan? Madi ke mudaret? Dia adalah fi'al madi tu tuan. Kenapa fi'al madi? Sebab ada perkataan telah dalam ayat kita. Betul tu tu tuan? Baik. Sekarang. Persoalan kita ialah. Ya. Yeah. Kalau betul arsalna itu adalah fi'al madi yang pertama tu tuan. Ya. Yeah. Fi'al madi yang pertama. Saya nak pastikan lagi dengan tuan-tuan. Habis tu sebelum kalimah arsalna. Kalimah wa dan juga lakot ini tu tuan. Haa. Ya. Yeah wa dan juga lakot ini. Tuan-tuan nak panggil dia kalimah isim ke fa'il ke haraf. Ha, ya. Yeah? Ha, cuba jawab tuan-tuan. Ha, tetap ada tersekat sekat ya. Ha, baik. Okey, jawab soalan saya sekarang tuan-tuan. Kalau betul arsalna itu adalah fa'il madi tuan-tuan yang pertama. Habis tu sebelum kalimah arsalna. Wa lakot itu tuan-tuan. Wa lakot itu. Tuan-tuan nak panggil dia kalimah apa tuan-tuan? Ha, ya. Yeah? Baik, Tuan Hassan betul dia ada sedikit ya. Ha, masih lagi ada sekat-sekat tuan -sekat, ya. Ha, ini pun dah kita dah hapuskan gangguan-gangguan tuan -gangguan ya. Ha, InsyaAllah ha, mudah-mudahan perjalanan kelas kita tetap berjalan dengan lancar ya. Okey sekarang tuan-tuan jawab soalan saya. Walakad ar itu tuan. Tuan-tuan nak panggil dia kalimah apa tuan? Kalau betul arsana itu adalah kalimah fa'il yang pertama. Habis tu walakad tuan-tuan nak panggil dia apa? Haa ya. Jawapannya dia adalah kalimah kalimah haraf ah tu. Jawab tuan-tuan. Teng tengok tuan-tuan ya. Jadi wow itu tuan-tuan kita panggil dia haraf. Ya. Kita panggil dia haraf apa tuan-tuan? Kita panggil dia adalah haraf istinaf Haraf apa tuan-tuan? Haraf istinaf Sebab dia adalah pemula cerita tuan-tuan. Sebab kita pada malam ini kita cerita yang baru ke cerita yang lama? Jawapannya kita cerita yang cerita yang baru tuan-tuan. Ya. Sebab kita berkait dengan cerita Nabi Nuh alaihi alaihi salam. Ya. Baik. Yang kedua kalimah apa tuan-tuan? Kalimah lakot. Lakot pun adalah kalimah haraf tuan-tuan. Kita panggil dia haraf apa tuan-tuan? Kita panggil dia haraf taukid Okey. Sekarang tuan. Tengok tuan. Jadi sekarang tuan. Wa adalah haraf. Lakot pun adalah kalimah haraf. Betul tuan-tuan? Maka kalau kedua-duanya adalah kalimah haraf, maka kerja kita ialah hapuskan saja. Betul tuan? Abaikan saja. Ya? Bermakna kalau kita abaikan walakot itu maka confirm tuan-tuan ayat kita dimulai dengan kalimah arsalna. Arsalna sekali lagi kalimah isim ke fa'il tuan-tuan. Dia adalah kalimah fa'il. Kita panggil dia fa'il madi. Jadi confirm tuan-tuan ayat kita adalah jumlah fa'liah ya. Yeah? Jadi apabila tuan-tuan sudah faham dia adalah jumlah fa'liah. Maka apa tugas tuan-tuan? Cari berapa maklumat? Cari tiga maklumat depan, ya? Yeah? Yang pertama, cari fa'il kita. Mana fa'il kita yang pertama tadi? Siapa fa'il? Siapa pelakunya Tuan? Ya. Dan yang ketiga ada ketidak maf'ul. Boleh Tuan? tuan? Ada ketidak ketidak maf'ul. Baik, sekarang soalan saya tuan, tuan, ya. Jawab soalan saya. Mana fa'il yang kita nak bincang tadi? Kita nak bincang masalah arsalna. Apa terjemahan arsalna? Mengutuskan. Telah mengutuskan. Baik, soalan saya sekarang tuan-tuan. Tuan-tuan kena jawab. Wajib jawab soalan saya tuan-tuan ya. Soalan saya tuan-tuan ya. Ini adalah kalimah, ini adalah jumlah fi'liyah. Allah nak bincang dengan tuan-tuan perbuatan mengutuskan. Jadi tugas tuan-tuan ialah cari siapa yang mengutuskan tuan-tuan. Siapa fa'il? Siapa pelaku yang telah melakukan perbuatan mengutuskan tuan-tuan? Cuba jawab tuan-tuan. Ah, siapa fa'il? Siapa pelaku? Ya, siapa yang telah mengutuskan dalam ayat kita? Jawab tuan-tuan. Ha, ya. Sebab Allah nak bincang dengan tuan-tuan tiga perkara je dalam ayat ni, ya. Allah nak kita kena tahu apa fa'il yang dibincangkan, pelakunya dan ada ketidak yang kena perbuatan tersebut. Bermakna kalau tuan-tuan dapat jumpa ketiga-tiga ini, maka ayat kita sudah difahami. Ha, tak percaya tengok tuan-tuan, ya. Sekarang soalan saya, siapa fa'il dia? Aa, siapa fail dia Siapa pelaku dia tuan Jawab tuan aa, Siapa fail kita tuan Jawab tuan aa, Siapa fail kita aa, Masih lagi menunggu respon tuan-tuan ha? Walaupun Lekat-lekat Saya rasa insyaAllah Suara saya tetap clear ya Harap-harap tu ya. Baik. Jadi pelaku kita ialah ha, siapa tuan tuan? Ha, Kak Nurani kata Allah. Ya. Ha, Kak Kak Nurani kata Allah. Ya. Ha. Kak Nur Lisa pun kata Allah dan kerajaannya. Ha, ya. Yeah? Baik. Jadi tuan tuan. Ha, ya tengok tu tuan, tuan. Ya tengok tu tuan, tuan. Kita dah belajar pada tuan-tuan ya. Saya selalu pesan pada tuan-tuan ya. Baik. Jangan sebut dahulu Allah tuan-tuan. Kita dah ajar pada tuan-tuan. Jangan sebut dahulu Allah tuan-tuan. Sebab kalimah Allah tidak ada dalam ayat kita tuan-tuan. Ya. Kalimah Allah tidak ada dalam ayat kita. Jadi tuan-tuan tidak boleh sebut Allah dahulu tuan-tuan. Boleh tuan-tuan? Sebab tak ada pun kalimah Allah dalam ayat kita. Bermakna fa'il ataupun pelakunya pada malam ini tidak disebut dengan jelas tuan-tuan tidak disebut dengan jelas bermakna waktu itu tuan-tuan kena cari apa kena cari ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah arsalna ya yeah? apa ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah arsalna kita jumpa perkataan kami tuan-tuan kami dalam bahasa Arab kita panggil apa tuan-tuan kita sebut nahnu nahnu itulah yang dipanggil ganti nama yang tersembunyi dalam kalimah arsalna. Ya? Baik, sekarang barulah saya tanya, nahnu itu refer kepada siapa? Confirmlah tuan-tuan akan jawab. Dia akan refer kepada Allah dan kerajaannya. Allah dan kerajaannya. Ya? Maka sekarang kita dah tahu sekarang tuan-tuan. Ya? Allah dan kerajaannya yang telah mengutuskan. Bukannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukannya malaikat, bukannya raja Firaun dan sebagainya. Yang utuskan ialah siapa tuan-tuan? Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi ingat tuan. -tuan. Ha, ya. Jadi tuan-tuan jangan cepat terus kata pelakunya. Cari dulu ganti nama. Kalau disebut dengan jelas lain cerita. Tuan-tuan sebut terus. Sekarang dalam ayat kita tidak disebut dengan jelas, maka waktu itu sebut dulu ganti nama. Boleh tuan? -tuan? Kemudian ganti nama itulah baru tuan-tuan refer kepada empunya pemilik ganti nama tersebut. Boleh tuan-tuan? Baik sekarang. Tuan-tuan dah selesai masalah yang kedua. Tuan-tuan dah jumpa pelakunya. Baik, soalan yang terakhir. Ada ketidak maf'ul pada malam ini tuan-tuan? Ada ketidak maf'ul kita pada malam ini tuan-tuan? Jawab tuan-tuan. Ada ketidak maf'ul kita tuan-tuan? Baik, Alhamdulillah Tuan Fudin ya. Jawapannya ialah kami kami itu refer kepada Allah dan kerajaannya, ya. Cuma kita nak suruh faham, jangan sebut apa yang tak ada dalam ayat kita tuan. Cari dulu. Ingat, faham tuan. Ketika mana pelakunya tidak ditahu, dapat tidak disebut dengan jelas, maka refer dahulu kepada ganti nama. Cari dulu ganti nama. Boleh tu kan? Sebab sekarang tuan-tuan boleh jawab Allah dan kerajaannya. Sebab apa tuan-tuan? Sebab tuan-tuan dah tahu ganti nama. Betul tuan-tuan? Ha, cuma sekarang kita nak cuba latih pada tuan-tuan ketika mana failnya ataupun pelakunya tidak disebut dengan jelas, cuba latih diri, cari dulu ganti nama. Ha. Sebab kebanyakan dalam Al-Quran, Allah tak sebut pelakunya dengan jelas. Ha. Kebiasaannya. Sebab apa tuan-tuan? Sebab ayat itu sudah panjang tuan-tuan. Ya. Sebab Allah dah sebut pada mula-mula, maka kita perlu rujuk kepada ganti nama dahulu. Boleh tuan-tuan? Okey, sekarang soalan saya yang terakhir tuan-tuan. Ada ke tidak maf'ul? Jawab tuan. Ada ke tidak maf'ul? Ada ketidak tidak yang kena? Ha, ya sebab maf'ul itu maksudnya apa tuan? Maf'ul itu maksudnya yang kena. Ha, ya. Ada ketidak tidak yang kena diutuskan oleh Allah Taala? Ada ke tak ada tuan? Ha, jawapannya a. Ah, ada. Mana maf'ul kita? Jawapannya tak lain tak bukan ialah Nabi Nuh alaihi salam. Baik sekarang soalan saya tuan. Soalan saya tuan. Mana bukti Nuh itu boleh menjadi maf'ul kita pada malam ini? Mana buktinya tuan? Ah, sebab Faiz sekarang dia adalah ganti nama yang tersembunyi dan saya tak tahu mana buktinya. Betul tuan? Ah, sekarang Nuh pula tuan. Mana buktinya sekarang tuan-tuan kata Nuhnya ada tuan? Nuh apa eh, Nuh itu adalah maf'ulnya. Mana bukti Nuh itu adalah maf'ul kita pada malam ini? Mana tuan? Jawapannya ialah hujungnya berbaris apa tuan? Hujungnya berbaris atas. Sebab kita dah belajar. Maf'ul mestilah berbaris atas. Betul tuan? Maf'ul mesti berbaris apa tuan? Mestilah berbaris atas. Baik sekarang tuan. Cuba perhati tuan. Cuba perhati. Ha? Cuba perhati dengan betul-betul detail tuan ya. Sekarang tuan. Dengan tuan-tuan tahu sahaja, dengan tuan-tuan tahu sahaja, jumlah ini adalah jumlah fa'liyah. Sebenarnya tuan-tuan sudah boleh memahami ayat ini tuan, ya. Bermakna Allah nak tahu daripada tuan-tuan, ya Allah nak bagi tahu pada tuan-tuan tiga perkara saya. Apa fa'in yang dibincangkan? Mengutuskan. Siapa yang mengutuskan? Allah dan kerajaannya, bukan orang lain, ya. Kita dapat daripada mana Allah dan kerajaannya? daripada ganti nama yang tersembunyi daripada sana. Betul tuan? Sekarang soalan kita yang terakhir Jadi jumlah yang pertama Allah nak bagi tahu ni apa tuan? Allah nak sampaikan kepada tuan-tuan Allah utuskan Nabi Nuh. Betul tuan? Adapun kepada kaumnya walakok dan sesungguhnya itu adalah sampingan tuan. Yang yang sudah ditambah tuan. Ah, ya. Ha, sekarang dah lekat tuan. Ha, baik, hari ni banyak sedikit gangguan ya. Ha, jadi, ingat tuan-tuan setiap kali tuan-tuan jumpa jumlah fa'liyah, perkara yang tuan-tuan mesti lakukan ialah Pastikan tiga maklumat yang seterusnya. Boleh tuan? Tiga maklumat saja. Bermakna jumpa tiga maklumat ini selesai tuan. Ya, bahasa harap macam tu je tuan. Itulah latihan yang kita akan cuba buat selepas-selepas ini. Ya. Jadi nanti dia otomatik dia akan biasa tuan. Secara otomatik pun tuan-tuan akan boleh jawab dengan lancar. InsyaAllah semua hari ni Jawab di ruangan komen Subhanallah Ah, Saya nak masuk satu, tajuk yang baru je tu. Satu je tajuk baru uh. Ah, Ini ada sedikit gangguan tu ya uh. Baik Baik, siapa yang faham semua tuan-tuan? Jawab subhanallah. Ha siapa yang faham semua hari ni jawab subhanallah. Ha, siapa yang faham semua hari ni jawab apa tuan-tuan? Jawab subhanallah di ruangan komen. Ha baik. Okey. Ha, nampak macam mudah tuan-tuan ya Nampak Mudah Tapi Kalau tak bahaskan betul-betul Tak praktik betul-betul tuan-tuan Kebiasaannya Kita tak akan nampak juga Betul tuan-tuan? Okey dah Selesai tuan-tuan Sekarang saya nak masuk Tajuk yang seterusnya Boleh tuan-tuan? Ha, Okey Kita nak masuk tajuk yang seterusnya ha, Baik Sekarang cuba fokus dekat depan tuan-tuan Okey dah Selesai jadi tuan-tuan dah belajar hari ni satu tajuk yang baru iaitu kita dah bagi tambah kaedah tuan-tuan ya selain daripada terjemahan mafhum ya tuan-tuan ada kaedah yang kedua iaitu sebelum harataf ya yang kedua hari ni ialah ulangan dan juga praktiknya tuan-tuan ya ha sekarang tuan-tuan dah faham ya cara nak potong macam mana jadi apa kerja tuan-tuan selepas potong tentukan jumlah bincang maklumat jumlah betul-betul ya Okey, sekarang tuan, kita masuk yang seterusnya tuan. Ha, video tak lancar ya. Baik. Harap tuan Hasan ha, boleh bersabar eh ya? insya-Allah. Ha mudah-mudahan ya. Ha, biasalah ada sedikit gangguan ya. Okey, sekarang tuan. Tajuk yang pertama yang saya nak bincang dengan tuan-tuan. Ha, tajuk yang pertama yang saya nak bincang dengan tuan-tuan. Ha, nampak mudah ya. Nampak mudah tapi cepat lupa ya. Baik. Dia lupa tu sebab apa? Sebab tak praktik ya. Kalau praktik selalu dekat rumah, insya-Allah confirm akan dapat ya. Sebab itulah kalau boleh tu lah. Ha, tapi masalah bukan kalau boleh memang tak akan buat kebiasaannya. Ha, ya, kalau boleh tuan-tuan. Ha, kalau boleh ha, cuba buat dekat rumah masing-masing. Cuba latih ya. Cuba latih apa yang kita buat ini. Cuba tuan-tuan buat dekat rumah. Carilah mana-mana ayat tuan-tuan ya. Ayat pendek ke ayat panjang ke cuba tuan-tuan. Salah tak apa, tak jumpa Biarkan, ya, ya. Kalau tak tahu, boleh WhatsApp dekat saya, ya. Baik, sekarang ke tuan. Tajuk yang seterusnya yang saya nak bincang dengan tuan-tuan, yang pertama ialah berkaitan dengan nombor. Ha, berkaitan dengan apa tuan-tuan? Berkaitan dengan nombor tuan-tuan. Ha, Okey, kita ada tiga tajuk tuan-tuan, ya. Ha, tapi kita ambil dua tajuk dulu, dulu ya. InsyaAllah, ya. Baik, sekarang tuan. Cuba tengok dalam ayat kita tuan. Ha, ya, cuba tengok dalam ayat kita, ya. Kita ada dua nombor tuan. Ha, kita ada dua nombor. Yang pertama nombor seribu. Nombor apa tuan? Nombor seribu. Ataupun alfun. Yang kedua tuan-tuan ialah nombor lima puluh ya ataupun kita sebut dalam ayat kita ialah khamsina ya khamsina yang pertama alfun yang kedua khamsina ha, tengok tuan-tuan ya ha, hanya ada dalam ayat ini saja ya jadi saya tak tekankan sangat cuma sebagai sekadar makluman untuk tuan-tuan kita ada perbahasan nombor ya jadi kalau tuan-tuan rujuk pada nota biru yang saya beri pada tuan-tuan, ya -tuan, ada tajuk berkenaan dengan nombor tuan-tuan ya. Okey, sekarang fokus betul-betul tuan-tuan. Dengar betul-betul. Dalam bahasa Arab, kita ada satu tajuk namanya tamyiz. Namanya apa tuan-tuan? Namanya ialah tamyiz. Ah, Tamyiz. Ha. Ya, tengok dekat depan tuan-tuan. Tengok tuan-tuan ya, ini tambahan tuan-tuan ya. Baik. Apa maksud tamyiz tuan-tuan? Ha, tanjis ialah isim yang menjelaskan. Ah, ha, tengok tuan-tuan. Isim menjelaskan menjelaskan penjodoh bilangan. Ha. Penjodoh bilangan. Ha, eh? Okey. Jadi, saya ulang sekali lagi, tanjis tu apa tuan-tuan? Isem yang menjelaskan penjodoh bilangan Baik, sebagai contoh Ya, sebagai contoh Tengok tuan-tuan Ali, apa maksud penjodoh bilangan tuan-tuan Ha, ya Sebilah Sebuah Sebiji Boleh tuan-tuan? Ha, itu kita panggil penjodoh bilangan Betul tuan-tuan? Baik Jadi kalau saya bagi contoh pada tuan-tuan Ya, saya bagi contoh pada tuan-tuan Ya, dengan tuan betul-betul Ali beli sebuah kereta. Ha, saya ulang sekali lagi ya. Ali beli sebuah kereta. Ali beli sebuah kereta. Ha, saya bagi contoh dulu tuan-tuan. Supaya tuan-tuan nampak ya. Ali beli sebuah kereta. Baik sekarang, kalau saya tanya tuan-tuan. Ha, saya tanya tuan-tuan ya. Mana kalimah perbuatan dalam ayat kita? Jawapannya beli tuan-tuan. Ha ya yeah? beli tu. Lah. Itu adalah kalimah perbuatan ya. Yeah? Baik sekarang. Kalau saya tanya tuan-tuan. Ha dia tak nampak tu kan? Ha baik. Saya ke bawah sikit tuan-tuan. Ha supaya tuan-tuan nampak boleh nampak saya ya. Yeah? Ha saya ulang sekali lagi. Ali beli sebuah kereta. Sebuah kereta. Ha tengok betul-betul tuan-tuan. Baik. Sekali lagi mana kalimah perbuatan I, kalimahnya ialah beli tuan-tuan. Ya, ini adalah kalimah perbuatan. Baik, sekarang. Siapa yang melakukan perbuatan beli? Siapa yang beli dalam ayat kita tuan-tuan? Yang belinya ialah Ali tuan-tuan. Maka Ali ini dipanggil fa'il. Fa'il baris apa tuan-tuan? Kita dah belajar fa'il baris depan. Maka Ali you. Betul tuan-tuan? Okey, sekarang saya nak tuan-tuan jawab. Baik, sekarang ada tak yang kena beli? Aa, apa yang kena beli tuan? Cuba jawab di ruangan komen. Ha, saya nak tuan-tuan jawab dahulu tuan. Ha, Ali beli sebuah kereta. Apa yang Ali beli sekarang tuan? Ha, jawab tuan. Ali beli sebuah ke Ali beli kereta? Jawab tuan. Ha. Jawab tuan. Ha. Ya. Ali beli apa tu tuan? Ali beli sebuah ke Ali beli kereta? Ha, kita nak jelaskan apa dia tambis ini tuan ya. Tamiz ialah lain yang menjelaskan penjodoh bilangan. Ha, kita nak suruh tuan-tuan faham dulu maksud tamiz. Baru kita boleh masuk berkenaan dengan nombor, ya. Okey, sekarang tuan-tuan. soalan saya tulis di ruangan komen. Ali sebuah kereta. Apa yang Ali beli tuan-tuan? Ha, ha, satu je. Ali beli sebuah ke Ali beli kereta? Ha, baik. Sekarang tuan-tuan. Tengok. Semua jawab kereta. Betul tuan-tuan? Ha. Baik. Sekarang. Tengok betul-betul. Tengok betul-betul. Sekarang dalam ayat kita ini tahu ah. Ha dalam ayat kita ini tahu ah. Ah, Syila kat lekat je, tahu tahu ya. Ha, baik. Ali beli apa tahu tahu? Sebenarnya Ali beli sebuah tahu ha, tahu. Ah yang kena beli itu ialah sebuah tahu tahu. Sebuah itulah yang dipanggil maf'ul. -um ah ha, jadi maf'ul -um kena baris apa buat? Kena baris atas. Sebuah. Ha, ah yeah? ya. Ali beli apa tuan, tuan? Ali beli sebuah tuan, -tuan. ya. Yeah? Okey, sekarang tengok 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 tuan, tuan. Ha. Baik, -ha. right. tuan Fudi hampir betul. Ha, tapi dia terbalik sikit. Ha, sebab tu saya nak jelaskan, ya. Yeah? Saya kena bagi contoh, ya, yeah? supaya tuan-tuan nampak macam mana bentuk ataupun keadaan dalam bahasa Arab, ya. Yeah? Okey, sekarang seterusnya. Okey, seterusnya. Soalan saya tuan-tuan. Ha, Ali beli sebuah apa tuan-tuan? Ha, jawapannya ialah sebuah kereta. Sebuah apa tuan-tuan? sebuah kereta. Kereta inilah yang kita panggil dia tamyiz. Ha, ya. Yeah? Sebab kereta inilah yang menjelaskan sebuah apa yang Ali beli. Nampak ke tidak tuan? Ha, jelas ke tidak tuan? Ya, yeah? saya bagi contoh yang kedua. Saya bagi contoh kedua, ya. Yeah? Ali makan, ha, Asyik Ali je ni, ha, Muhammad tuan. Muhammad makan, sebiji apple. Ha, sebiji apple tu tuan. Tu. Ha, tengok tuan tu, ya. Yeah? Mana kalimah perbuatan jawapannya makan. Ha, ya. Yeah? Siapa yang makan Muhammad tuan? Tu. Muhammad ini kita panggil dia fa'il. Baik sekarang. Muhammad makan apa? Muhammad makan sebiji tuan. Tu. Ini adalah maf'ul tuan. Tu. Ha, baik sekarang. Sebiji apa yang Muhammad makan tuan? Tu? Jawapannya apple. Ah, ha. Jadi apple inilah yang kita panggil dia tamyiz. Ha, faham ke tidak tuan-tuan? Ha, jelas ke tidak tuan-tuan? Ha, ya. Yeah? Jadi isim yang menjelaskan penjodoh bilangan. Ha, itulah yang dipanggil tamyiz. Ha. Jelas ke tak jelas? Ha, okey tulis diorang komen. Jadi Kereta dan juga apple itulah yang menjadi tamjiz, yang menjelaskan sebiji apa, sebuah apa, sebilah apa, setandang apa. Nampak tak tuan? Haa, ya. Baik. Ha, jelas ke tak jelas tuan? Tulis di lah dulu dalam komen dahulu. Ha, sebab saya nak masuk yang seterusnya ni. Hmm. Ini dalam bahasa Arab tuan. Contoh, Ali beli sekilo beras tuan. Sekilo beras. Jadi sekilo itu merupakan uh, penjodoh bilangan. Jadi sekilo apa? Sekilo beras. Ha, baik. Sebuah kereta. Ha, baik. Tuan Muhammad Asyad kata pening. Ha, baik. Yang lain macam mana? Okey, tulis tu di ruangan komen dahulu. Jelas ke tak jelas? Jelas ke ulang? Haa. Pening lalat Ustaz. Hasil <laughs> yang, yang, men, yang menjelaskan penjodoh bilangan. Baik. Pening lalat Ustaz. Baik, saya ulang sekali lagi. Saya ulang sekali lagi hmm. ya. Okey, dengar saya ya. Baik, sekarang. Sekarang tuan, kita nak bincangnya apa sekarang ni? Ha, kita nak bincang ialah berkenaan dengan tajuk tamyiz. Boleh? Tamyiz ni apa dalam bahasa Arab? Saya ulang sekali lagi. Dengar betul-betul. Tamyiz ialah isim yang menjelaskan penjodoh bilangan. Ha, contoh, contoh kalau saya kata ya. Yeah. Kalau saya kata ya. Yeah. Ali makan sebuah. Ha, ya, yeah. contoh ya. Yeah. Ataupun Ali makan sebiji. Boleh tak? Sebiji tak? Baik. Ayat agak-agak ayat kita tergantung ke tak tergantung tu lah. Jawapannya tergantung. Ya, yeah. tergantung dekat mana? Sebab kita akan tanya sebiji apa yang Muhammad, yang Ali makan. Betul tuan-tuan? Jadi kalimah yang akan datang ya, yang datang selepas daripada perkataan sebiji tuan-tuan, itulah yang dipanggil tamyiz. Ah, ya. Jadi kita nak bagi tahunya apa tuan-tuan, ya walaupun dalam bahasa Arab ni nanti kita akan jelaskan ya, kita nak bagi tahu nak suruh faham tuan-tuan. Tamyiz isim yang datang menjelaskan maksud sesuatu. Ha, ah, yeah? ya. Sebab kalau saya tulis Ali pakai, ya, yeah? Ali pakai sehelai. Ayat kita akan tergantung sehelai apa tuan, -tuan? Sehelai baju ke, sehelai seluar ke, sehelai kain ke dan sebagainya, ya. Yeah? Ha, jadi ayat kita tergantung. Boleh tuan? -tuan? Jadi tamyiz merupakan isim yang menjelaskan penjodoh bilangan. Boleh tuan? -tuan? Ha, jelas ke tak jelas tuan? Ah, eh VN tak boleh jadi penjodoh bilangan ustaz. Baik, kita tak nak bincang VN sekarang. Kita nak bincang tamyiz. Tamyiz ialah kalimah isim. Ha, ya. Yeah? Isim, tuan Tamyiz adalah kalimah isim. Baik, sekarang tuan Ha. Jelas ya? Ha ha. Jelas tuan. -tuan? Okey, tulis. Saya nak tuan Fudin sama dengan Tuan Fudin sama dengan Tuan Asyad. Ha, macam mana? Respon. Pening lalat lagi ke tidak? <laughs> ya? Yeah? Ha. Kita nak jelaskan sekarang, tamis kita ada satu tajuk yang baru. Ha, yang hanya ada dalam ayat ini saja. Sebab tu saya tekankan. Saya lompat terus tuan. Masuk kepada tamis kita ada satu tajuk nama tamis dalam bahasa Arab. Apa ni tamis? Tamis ialah isim yang menjelaskan penjodoh bilangan. Baik. Tak selesai lagi sebenarnya. Tengok tuan. Tamis Arak mesti berbaris atas. Dia tak boleh berbaris depan, tak boleh berbaris bawah. Nampak tak tuan? Ha, ah, yeah. ya. Tidak boleh tuan. Ha, ya. Yeah. Jadi contoh tuan, ya. Yeah. Kalau saya kata kereta tadi, kereta itu kita panggil apa? Tamjiz. Maka waktu itu wajib kena baca kereta. A. Nampak tak tuan? Jadi mana Muhammad makan sebiji epal. Macam tamjiz tadi epal. Jadi epala tuan. Jadi tamjiz wajib berbaris atas. Ha, ah, yeah. ya. Okey dah. Ha. Ka nornisa itu bukan maf'ul ke usal. Bukan maf'ul. Maf'ul kita ialah sebiji ataupun sebuah. Ha, ya. Yeah? Maf'ul kita ialah sebuah ataupun sebiji. Boleh tak? Okey, sekarang kalau saya kata, saya kata, ya. Yeah? Okey. Hai, apa? Ha, dia mencabar sikit hari ni. Ha, ya. Yeah? Tengok tu. Tengok tu. Tak. tak apa. Saya buat sekali lagi. Okey, saya buat, ya. Okay, tengok dulu bah. Tengok eh. Ha, tengok apa yang kita bahaskan selalu. Ali beli sebuah kereta tadi. Haa, kita ambil contoh yang sama. Supaya tuan-tuan nampak dengan mudah ya. Okay. Mana kalimah perbuatan? Beli. Betul? Siapa yang beli? Ali tuan-tuan. Ini fine. Betul tuan-tuan? Okay, sekarang. Ali beli apa? Confirm tuan-tuan akan jawab Sebuah kereta Betul tuan-tuan? Ha, bermakna maf'ul kita sekarang Maf'ul kita sekarang Panjang ke pendek tuan-tuan? Ha, bermakna maf'ul kita panjang Betul? Kenapa maf'ul kita panjang? Sebab lebih daripada satu kalimah Betul? Jadi kalau lebih daripada satu kalimah Jadi yang akan dibariskan dengan baris atas Hanyalah kalimah yang pertama Bermakna yang ni saja maf'ul Betul? Okay sekarang, masalah kita sekarang, habis tu kereta kita nak buat apa? Ha -ha. kereta kita nak buat apa tu Jawapannya kita dah bagi tahu tadi. Isim yang menjelaskan penjodoh bilangan. Sebuah itu penjodoh bilangan ke tidak? Penjodoh bilangan. Jadi, isim yang berada selepas penjodoh bilangan dipanggil tamiz. Ha. tamiz kena bari apa? Kena bari atas. Jadi, aliyu beli sebuah sebab maf'ul baris atas. Kereta ah adalah sebab tamyiz mesti berbaris atas. Ha, jelas ke tidak Kak Nur Nisa? Ha, ya, baik. Jadi harap-harap tuan-tuan jelas ya. Ali beli sebuah kereta. Ini tajuk yang baru tuan-tuan, ya. Ali beli sebuah kereta. Confirm tuan-tuan akan jawab. Beli apa? Sebuah kereta. Bermakna tamyiz apa maf'ul kita panjang ke pendek? Panjang tuan-tuan. Jadi kalau panjang yang akan dibariskan dengan baris atas hanya kalimah yang pertama. Mana kalimah yang pertama? Sebuah ke kereta? Sebuah. Maka sebuah itu yang dibaris ataskan. Betul? Habis tu persoalan kita kereta, kereta, kereta. Kereta tu tuan-tuan nak letak baris apa? Ha, jadi hari ni kita dapat ilmu yang baru. Kalimah yang berada selepas penjodoh bilangan. Tuan-tuan wajib baca dengan baris atas. Sebab dalam bahasa Arab dipanggil tamyiz. Ha, jelas ke tidak tuan? Tulis tu orang komen. Ha, ya. Yeah. Jelas ke tidak tuan? Tulis tu orang komen. Okey. Ha, baik. Alhamdulillah ya. Harap-harap tuan nak syat jelas ya. Ha, jadi nak bagi tahu tamyiz yang tu je ya. Ha, ha. Keliru nanti ingat maf'ul. Ah, ha, Kak Zainab tak boleh. Ha, sebab sekarang ni maf'ul dia hanya isim yang pertama ya sebuah ha. Adapun kereta A itu berbaris atas sebab tanggi. sebab dia berada selepas uh, penjodoh bilangan. Ya, yeah? baik. Jadi ha, tak selesai lagi. Ha, tak selesai lagi. Okey, sekarang tengok. Tengok tuan. Okey, tengok tuan ya. Okey, tengok tuan. Jadi sekarang tuan-tuan dah faham kita ada satu tajuk namanya tamyiz ya tamyiz itu mesti berbaris a ah, berbaris atas ya maksudnya apa tamyiz isim yang menjelaskan penjodoh bilangan ha ya penjodoh bilangan ya baik ini apa yang saya terangkan pada orang lain dahulu sebelum kita masuk pada tajuk kita sebenarnya. Tengok tuan-tuan. Ha, kacau betul penjodoh bilangan tu ustaz. Asal-asal kereta jadi maaf oh tiba-tiba jadi tamis pula. <laughs> ya, yeah, betul tuan-tuan. tuan ha, tu, tu. Jawapannya penjodoh itu yang menjadi pengacau. Ya? Ha, sebuah tu yang menjadi uh, pengacau. Ya? Okey, sekarang. Tengok yang kedua. Tengok yang kedua. ya. Baik. Memang saya kena buat step-step ini. ya? Ha, satu persatu tuan-tuan. Supaya tuan-tuan nampak. Dengar tuan-tuan. Ini tajuk yang terakhir tuan-tuan. Tajuk yang terakhir. Tajuk yang terakhir ya. Ada pun tajuk yang seterusnya kita boleh membincang ayat yang lain. Tapi tamyiz hanya ada dalam ayat kita saja ya. Okey sekarang tuan-tuan. Tengok tuan-tuan. Perkara yang kedua yang tuan-tuan kena faham. Ah, ya perkara yang kedua yang tuan-tuan kena faham. Dalam al-Quran. Ah, dalam al-Quran Tamyiz itu hanya dipakai. Ha, hanya dipakai. Ketika mana tuan? Selepas nombor ha, dalam Al-Quran tuan, tuan. Ya, dalam Al-Quran. Ha, sebab kita fokus pada Al-Quran tuan, tuan. Dalam Al-Quran. Ha, dalam Al-Quran tuan, tuan. Tengok tuan. tuan. Tamyiz itu hanya ada pada mana tuan? Hanya ada pada bilangan nombor sebelas. Sebelas. Ha, sehingga sembilan puluh sembilan. Haa... Ya? Yeah? Saya ulang sekali lagi. Haa... Sekali lagi dengan apa tuan-tuan? Dalam Al-Quran, mana-mana kalimah yang tuan-tuan jumpa selepas bilangan nombor sebelas sehingga sembilan puluh sembilan. Haa... Ya? Yeah? Maka isim selepasnya adalah berbaris atas. Kita panggil dia tamyiz. Ha. Itu dalam Al-Quran pula tuan. Ha. Ya? Yeah. Jadi kalau tuan-tuan jumpa dalam Al-Quran, mana-mana bilangan nombor selepas 11, 12, 13 sampai 99, kalimah yang berada selepasnya confirm isim yang berbaris atas. Kenapa dinamakan isim yang berbaris atas? sebab dia adalah tamyiz. Jelas ke tak jelas? Tulis di ruangan komen. Ha, jelas ke tak jelas? Ha kita buat perlahan-lahan ni tu ya. Kacau betul pun jodoh bilangan tu ya. Ha seronok ayat saya ya. Ha seronok tuan Fudin ah, ha, ayat yang sangat-sangat hebat ya. Pengacau betul ya. Okey. Sekarang jelas ke dia tak tu? Okey. Yang ni yang terakhir ya. Ha, tak selesai lagi sebab kita nak bincang dalam Al-Quran ni. Ya. Tuan-tuan ada contoh dalam Al-Quran yang uh, yang popular tuan ya. Ha. Ha, ya. Habis tu ustaz satu hingga satu hingga sepuluh macam mana, seratus ke atas macam mana. Yang tu tak nak bincang. Jangan bincang dulu. Yang kita nak bincang sekarang ini tamis ya. Tamis selepas nombor bilangan sebelas sehingga sembilan puluh sembilan sahaja. Ya. Ah, ini dalam Al-Quran hanya ada pada bilangan nombor 11 sehingga 90 99. Ah, okay. InsyaAllah je ya. Okay, sekarang cuba tengok. Cuba tengok. Dalam ayat kita hari ni, tuan-tuan. Cuba tengok, tuan-tuan. Dalam ayat kita hari ni. <coughs> dalam ayat kita hari ni, ya. Kita ada dua nombor, tuan-tuan. Ha, kita ada berapa nombor? Kita ada dua nombor. Sebab. Nombor yang pertama ialah Alfun. Ha, Alfa, ya. Alfa. Alfasana. Betul tak? Ha. Yang kedua ialah kalimah Khamsina Amah. Ha. Okey, sekarang tengok tuan. Tengok perhati tuan. Uh, ha, ayat yang sangat bermotivasi. Betul, sangat-sangat motivasi ya. Okey, perhati tu tuan. Perhati, perhati betul tu. Alfa berapa tu tuan? Alfa ialah seribu tu tuan. Ah. Ya, yeah? baik. Khamsina berapa tu tuan? Khamsina ialah lima puluh tu tuan. Ah. Ya, yeah? okey. Sekarang tengok tu tuan. Tengok tu tuan. Kalau tuan-tuan perhati pada ayat kita tu kita dah bagi tahu tamyiz dalam Al-Quran selepas Bilangan nombor 11 sehingga sembilan puluh sembilan sahaja. Boleh tak tuan? Sembilan puluh sembilan sahaja. Bawah daripada sebelah ataupun atas daripada sembilan puluh sembilan kita tak nak bahaskan. Dia baris apa entahlah tuan-tuan babaikan dulu. Tak nak pening dulu. Boleh tak tuan? Sebab kita dah banyak hari ni. Saya nak tuan-tuan faham dalam Al-Quran selepas 11 sehingga sembilan puluh sembilan isim selepasnya wajib berbaris atas namanya tamyiz. Boleh tak tuan? Okey, sekarang. Kalau tuan-tuan perhati alfa, alfa berapa tuan? Alfa seribu. Seribu termasuk ke tidak dalam bilangan sebelah sehingga 69? Maka tidak termasuk tuan. Sebab itulah dia tidak dibaca dengan baris atas. Dia kena baca kalimah sanatin. Dibaca dengan baris bawah. Sebab sanatin ini bukan tamyiz. Boleh tak tuan? Sanatin bukan tamjiz Baik Berbeza dengan Khamsina Khamsina berapa tadi? Khamsina 50 tuan-tuan 50 termasuk ketidak dalam bilangan 11 sehingga 99 tuan-tuan Jawapannya termasuk Betul tuan-tuan? Jadi kalau termasuk isim yang berada selepasnya Mesti berbaris apa tuan-tuan? Mesti berbaris atas Sebab itulah tuan-tuan jumpa aman. Kenapa dia berbaris atas? Maka hari ini tuan-tuan boleh jawab sebab dia adalah tamyiz tuan, tuan semua kalimah yang berada selepas bilangan 11 sehingga 99 maka dia adalah maka dia adalah apa tuan, -tuan? maka dia adalah tamyiz jelas ke tidak tuan, -tuan? ha jelas ke tidak tuan tulis di ruangan komen dah selesai Ah, ya yeah? Ya, dah selesai ke belum tuan? Siapa yang faham semua tulis Alhamdulillah, uh, tulis Alhamdulillah tuan. Jelas kita jelas. Uh, Kak Anisah tertinggal ke Illah. Ha. Illah sabar dulu. Illah kemudian, ya. Illah kita bincang kemudian Kak Anisah ya. Hari ni saya nak fokus pada tambil saja, ya. Sebab tajuk tamjis ini hanya ada dalam ayat ini sahaja. Kita jangan-jangan jumpa. Mana paling-paling kurang tuan-tuan boleh tahu hari ini. Satu tajuk yang baru. Okey. Siapa yang faham semua jawab Alhamdulillah. Tuan -tuan. Ha, jadi seronok sebenarnya kalau tuan-tuan dah tahu ya. Dia tak tahu tu masalah ya. Okey. Jawab tuan-tuan. Okey dah. Ha, baik selesai tuan-tuan ya. Bermakna hari ini tuan-tuan belajar dengan saya. Ya. Uh, ha, ya, saya ada satu ayat lagi tuan-tuan ya. Ha, cuba tengok, cuba tengok ya. Perhati ya. Saya nak tunjuk contoh saja. Antara ayat yang popular juga tuan-tuan ialah kalimah Ainah. Ha, ya. Berkait dengan kisah Nabi Musa alaihi salam tuan-tuan. Ha, ya. Beza sanah dengan aman. Ha, sanah dengan aman kita bincang kemudian. Ha, sebab dia ada perbahasan yang lain Kak Rahimah ya. Ha, yang tu saya akan jawab kemudian. Boleh? Ha, cuma nak suruh, saya nak suruh minta fokus tamjiz sekejap. Ya? Okey. Cuba tengok tuan-tuan. Ha, dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-60. Ya? Ayat yang ke-berapa tuan-tuan? Ayat yang ke-60. Ini contoh tuan Al-Baqarah. Ha, ya? Baik. Sebab dia berkait dengan nombor ya. Iaitu berkaitan dengan uh, mata air tuan-tuan. Wa izis tasqa Musa liqaumihi fakul nadrib bi asa kal hajar fa fajarat min husnata min husnata asyara aina ah baik isnata asyara aina tengok dulu isnata asyara aina ha, ini contoh yang kedua ya ha tuan-tuan boleh jangan surah surah al-baqarah isnata Asyara Aina hmm. Okey, tengok tuan Cuba perhati tuan Isnata Asyara Aina Isnata Asyara Aina ha. Isnata Asyara ni berapa tuan? 12 Ya, yeah? 12 12 termasuk kejedak dalam bilangan 11 sehingga 99 Jawapannya termasuk Betul tuan? Jadi kalau termasuk maka kalimah yang berada selepasnya mesti berbaris apa? Mesti berbaris atas. Ya, jadi ainan berbaris atas. Baik. Kenapa dia berbaris atas? Jawapannya apa tuan-tuan? Tamyiz. Ini adalah tamyiz tuan-tuan, ya. Jadi semua bilangan yang berada selepas bilangan 99 sehinggalah 11 sehingga 99 maka dia adalah tamyiz. Ha. Teruk sangat dah internet saya ni hari ni ya Cukuplah tu lah. Cukuplah. Ha. Baik. Jadi ada pun uh, soalan Tuan Fudin sama dengan Kak Rahimah tadi. Kenapa pakai sanatin? Kenapa pakai aman? Ha. Dia merujuk kepada waktu tu tuan. Ha. Ya. Yeah. Merujuk kepada uh, waktu. Ada kegunaan sanatin, ada kegunaan aman. Jadi untuk dalam ayat kita ini tuan-tuan, ha, dia tiada beza sangat kita abaikan dulu ataupun saya jawab kemudian ya saya jawab kemudian ya supaya tontonan uh, lebih faham lebih jelas ya sebab masa kita kurang ya uh, kita tak cukup masa tuan-tuan ya okey jadi kita simpan dulu yang tu jadi poin saya hari ini tuan-tuan ya saya dah bincang dengan tuan-tuan tiga perkara tiga perkara ya yang pertama okey ya, yang pertama ya tuan-tuan kita dah tambah satu kaedah ya satu kaedah selain daripada terjemahan mafhum ya Tarjemahan mafum merupakan kaedah yang paling tepat setiap orang wajib berusaha. Boleh tu Baik. Kemudian kita ada satu kaedah bantuan yang dipanggil sebelum haraf atoh. Betul tuan-tuan? Okey. Yang kedua yang saya dah bincang dengan tuan-tuan ialah ulangan tajuk jumlah berserta dengan praktiknya. Apa yang tuan-tuan mesti cari. Boleh tuan, tuan? Nampak macam mudah tapi waktu perbahasan ha, masih lagi ada yang hilang. Betul tuan? -tuan? Hari ini mungkin ayat mudah ya ayat hari ini mungkin mudah nanti kita akan jumpa ayat-ayat yang lain ya baik yang ketiga hari ini yang saya bincang dengan tuan-tuan ialah berkenaan dengan tamyiz apa dia tamyiz isim yang menjelaskan penjodoh bilangan tamyiz dalam bahasa Arab mesti berbaris atas ya cuma dalam al-Quran dalam al-Quran ya dalam al-Quran tamyiz ini berada biasanya selepas bilangan nombor 11 sehingga 99 sahaja Baik Jadi siapa yang jelas semua pada hari ini Tulis subhanallah Kemudian kita tutup kelas kita Haa ya yeah. Ayat 60 surah ar-roh yeah, Ya itu rujukan kita Baik siapa yang faham semua hari ini Tulis subhanallah Ya yeah, insyaAllah nanti saya akan sediakan nota Dan sedikit tajuk-tajuk yang lain Sebab nota itu nota yang sebelum-sebelum uh, ini Semoga tuan-tuan dapat manfaat ya cuma saya tegaskan hari ni itu yang kita fokuskan ha jadi kalau yang tak ada dalam nota itu mungkin kita akan bincang kemudian boleh tak tuan? Okey. Siapa yang faham semua tulis subhanallah. Ha dan hari ni saya mohon maaf banyak-banyak atas segala gangguan yang ada tuan-tuan. Ha biasalah. Hari ni ha, ada sedikit masalah. Ha, masalahnya dia berlaku pada kelas tuan-tuan je ya. Itulah masalahnya. Kelas lain okey je lancar ya. Ha jadi itu sedikit mujahadahlah untuk tuan-tuan untuk uh, sabar dan juga uh, istiqomah bersama dengan saya insyaAllah ya. Yeah? Baik. Jadi uh, sampai di sini saja uh, kita tangguh pertemuan kita pada malam ini dengan tasbih kifarah dan surah wal as. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khus ila amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr wa billahi wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asif jidan, la tu'akhizni. Ah ha, asif jidan, maksudnya aku mohon maaf sangat-sangat. La tu'akhizni. Ah Jangan ambil hati. Ya? Ha, itu antara ucapan yang mudah untuk kita minta maaf. Tuan -tuan, ya? Asif jidan. Asif jidan. Ha, sebut je tu, Pak. Tak perlu tulis dulu. Asif jidan, la tu'akhizni. Ah la tu'akhizni. Ah Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua.